A'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiyati a'malina Mayahdihillah falamudillalah Wa mayudlil falahadiyalah Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad Kama sallaita ala ali ibrahima innaka hamidun majid wa ala muhammad wa ala ali muhammad kama ali ibrahim innaka hamidum majid amma ba'd alhamdulillah saya memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan kesempatan untuk bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini yang dimuliakan terima kasih saudara pengerusi majlis Sahibul Fadilah, Timbalan Mufti, tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru dan juga imam-imam, mudah-mudahan semua kita berada di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mula-mula saya minta maaf sebab lambat pagi ni sebab maklumat yang saya dapat salah. Maklumat penganjur dah betul lah. Penganjur kata start pukul 9. Itu penganjur kata 9 suku boleh start. Tapi berdasarkan maklumat-maklumat dalaman yang kawan-kawan bagi tahu, Kawan-kawan kata, biasa kalau kata tujuh setengah ke, lapan setengah ke, sembilan ke, start memang tetap sembilan setengah. So, saya duk bayangkan memang start sembilan setengah lah. Tapi bila sampai sembilan setengah, tuan-tuan dan perempuan telah sampai lebih awal dan semua telah berada di sini. Uh, saya minta maaf lah sebab di atas kelewatan pada pagi ini. Yang kedua, kita sesi kita pada pagi ini agak panjang sampai pukul dua belas. Dan saya tak fikir saya boleh cakap sampai pukul 12. Uh, kalau orang menyanyi konsert pun sejam je. Nak cakap seorang 2 jam setengah, ini bukan benda main-main. Susah. Jadi saya rasa saya mungkin akan ringkaskan sejam ataupun lebih sikit. Dan lebih daripada itu kita boleh buat dalam bentuk soal jawab ataupun perbincangan. So itu yang kedua. Uh, perkara yang ketiga sebelum kita mula ni. Saya juga difahamkan bahawa majlis kita ni bukan majlis terbuka untuk orang awam. Jadi dia adalah majlis yang dihadiri oleh tuan-tuan imam dan guru-guru takmir. Ya? So maksudnya tuan-tuan dan perempuan ni, tuan-tuan dan perempuan telah memahami lah isu-isu berkaitan dengan agama, hukum hakam fiqah, hukum hakam akidah. Jadi yang tu kita tak payah nak bincang lah sebab tuan-tuan sedia maklum Bahkan mungkin lebih mengetahui daripada saya tentang isu-isu ni. So, saya diberi tajuk tentang ekstremisme dan juga liberalisme untuk kita bincangkan bersama. Tajuk ni bukan kepakaran saya pun lah sebenarnya. Uh, cuma nak dijadikan cerita, 2 tahun lepas saya hadir di Perlis ni, satu, satu sesi perdebatan dengan Ustaz Abu Syafiq tentang tajuk ekstremisme ni. Jadi mungkin sebab tu orang jemput saya untuk cakap tajuk yang sama kali kedua. Saya bolehlah kongsi sedikit sebanyak maklumat yang saya tahu. Yang mungkin tuan-tuan bersetuju, mungkin juga tuan-tuan tak berapa bersetuju. Sebab ialah kadang-kadang kita bila dengar ceramah, kita suka orang sebelah-belah kita. Tapi bila orang tu berceramah tak sama dengan yang kita harap ataupun yang kita pegang kita tak berapa setuju tapi itu tak ada masalah perkara biasa nak berbeza pandangan kita boleh berbeza pandangan itu isu yang boleh diterima secara meluas baik ekstremisme dan liberalisme ni dua tajuk yang hampir tak ada kena mengena dua kelompok yang satu duduk dekat utara satu duduk dekat selatan so dua kelompok yang asing bab dia tak sama tapi bila digabungkan dua-dua ni dalam satu tajuk, so saya ceritalah sedikit sebanyak tentang kedua-dua ni. Yang pertama sekali, mungkin kita boleh mula dengan ekstremisme. Ekstrem. So ekstrem, daripada perkataan, kita tahu yang ekstrem ni bunyi dia tak baik. Bunyi perkataan tu tak baik. Sebelum kita cerita lebih mendalam, ekstrem digambarkan dengan benda yang tak berapa baik. Kadang-kadang kita nak gambarkan satu benda tapi perkataan yang kita pilih tu menunjukkan benda tu baik ataupun tak baik. Kita uh, antara gemuk dengan besar sebagai contoh. Kalau kita kata besar dia menunjukkan intonasi dia menunjukkan mungkin benda tu baik kot. Besar. Oh dia ni besar. Berbeza dengan bila kita gemuk dia ni gemuk. Intonasi dia tak berapa cantik. Antara haluih dengan dengan kurih. Ha, kalau kita kata nak perkenaikan orang kan. Alah uh, ala orang ni pak aji ni yang kurih-kurih. Kita nampak macam positif. Tapi ala pak aji ni haluih ya. So bunyi tu kita dah tahu, hmm, Pak Haji ni memang dia lain pada orang lain lah. Dia sangat kurih contohnya. Jadi, perkataan ekstrim maksudnya melampau-lampau. Banyak. Tapi dalam intonasi yang negatif. Yang tak bagus. Yang tak baik. Kalau baik kita kata kalau baik ekstrim kita kata apa? Sangat. Kita kata sangat. Ha, dia ni belajar memang bersungguh. So kita kata oh dia belajar bersungguh-sungguh. Dia ni belajar ekstrim sangat eh. Maksudnya dia ni tak dia tak buat benda lain lah. Dia belajar eh? So positif dan negatif. Jadi bila kita namakan ekstremisme ni merujuk kepada pemikiran-pemikiran yang melampau. Kalau dalam bahasa Arab dia panggil tatarruf, melampau. Dalam intonasi yang tak baik, tak bagus. Jadi untuk kita faham sebelum kita pergi lebih lanjut, melampau ni bukan ada satu aliran nama dia melampau. Tak ada macam tu. Kita tak boleh cop mana-mana aliran ataupun mana-mana agama melampau. Tetapi dia lebih kepada sifat individu. Orang punya perangai. Jadi perangai melampau ada di mana-mana. Ha, ini benda yang paling asas yang kita kena faham. So, kalau kita nak cakap tentang ekstremisme, dia tak sama dengan kita bincang tentang liberal, tentang sekular, tentang salafi, tentang asyairah, tentang mu'tazilah, tak? Yang tu semua aliran. Tapi ekstrem, dia bukan aliran. Ekstrem adalah pembawakan. Cara orang tu melampau. Dan kita boleh jumpa ekstrem ni, kadang-kadang dia punya perkataan melampau. Hukum orang lain dengan hukuman yang melampau. Beza sikit dengan dia ya. Kafir tu eh. Hang tak sama dengan aku, kafir tu eh. Hang undi parti ni, kafir tu eh. Hang uh, buat benda-benda salah, kafir tu eh. Ekstrim. Ada juga ekstrim dalam bentuk tindakan. Salah, hukum. Tak sama aja hukum. Sekat, halang orang, nafikan hak orang. Ada dalam bentuk tindakan. Siapa yang ekstrim? semua orang. Dalam sejarah dunia, kita lihat penyakit ekstrim ni kena pada semua aliran, kena pada semua agama, kena pada semua kepercayaan. Dan ekstrim dia sinonim dengan kuasa. Bila orang tu ada kuasa, dia akan jadi ekstrim. Sebab itulah ada Kristian yang ekstrim. Di barat ada gerakan haluan kiri Kristian yang ekstrim Anti-Islam Anti-Yahudi Mereka memusuhi orang Islam dan musuh orang Yahudi Kalau selepas Kes pengeboman WTC tu Sampai sebahagian orang Islam mereka tak boleh simpan janggut Mereka dikenakan tekanan Mereka diserang Sampai orang Islam tak boleh pakai tudung Sampai orang Islam kena tukar nama Ekstrim Kristian Ada juga ekstrim Yahudi Yang menghalalkan bunuh orang lain Kecuali Yahudi Yang menghalalkan untuk utilize Ataupun gunalah orang lain Bangsa yang paling tinggi Yahudi Ada juga ekstrim Hindu Ini yang kita nak cerita Kalau tuan-tuan ikut isu beberapa minggu lepas Yang saya nak cerita pasal LTTE ekstremis Hindu Tamil Tamil Ilam. Liberation Tiger of Tamil Ilam. Di Sri Lanka. Apa dia buat? Dia ni men, uh, dia tak ada kuasa politik. Tapi dia pun ramai di Sri Lanka dan di India. So dia buat gerakan bersenjata. Mereka serang orang Buddha dan orang Islam. Yang banyak kena serang ni orang Islam. Di Sri Lanka. Sekolah budak-budak Islam eh, dibom, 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 sekolah tu dibom orang ramai sami-sami uh, buddha satu tempat ibadat dia pergi bunuh semua kat kawasan tu bekas uh, perdana menteri India so ekstremis Hindu dan sampai sekarang orang Islam yang ditindas di India disebabkan ekstremis Hindu ada ekstremis Buddha di Myanmar ekstremis Buddha bukan buddha yang jahat-jahat bukan buddha yang tak tahu agama bukan orang buddha yang orang kata Buddha murtad ni yang tak ambil tahu pasal agama. Tapi ekstremis dia, sami-sami Buddha. Dia boleh pakai kain kuning dia, kain oranye dia. Pakaian orang agama, makan, minum, halal dia jaga, binatang tak boleh bunuh. Sebab berdosa bunuh binatang, tapi dia langgar orang Islam dan dia bunuh orang Islam. Ekstremis Buddha. Jadi, kat mana-mana pun ada ekstremis. Dalam Islam, semua aliran ada tercalit dengan ekstremis. Jangan kata aliran kami tak ada ekstremis. Orang kami semua baik-baik. Nanti tipu. Ha, jangan pergi cerita ke orang. Ikutlah aliran saya. Sebab dalam aliran saya tak ada siapa pun ekstrem. Jangan tipu. Semua aliran ada ekstremis. Kalau tuan-tuan ikut debat saya dengan Ustaz Abu Syafiq dua tahun lepas, saya sebut tentang Ibnu Tumat. Seorang pemimpin uh, Asyairah As Yang dia paksa orang ikut mazhab dia Mesti ikut Asyairah As Kalau tak ikut, orang dibunuh Dan ramai orang dibunuh oleh Ibn Tumat Zaman Imam Ahmad bin Hanbal Dulu kita kita pernah cerita Pemerintah Mu'tazilah Dia paksa orang mesti ikut aliran Mu'tazilah Siapa tak ikut Orang tu dibunuh dan disiksa Zaman tu kan orang bawa cerita zaman Mu'tazilah ketika dia berkuasa ketika tu uh, dia paksa orang untuk kata Quran tu makhluk. Siapa kata Quran bukan makhluk, orang tu akan dihukum, akan dipenjarakan. Jadi tak ada pilihan. Para ulama semua dipaksa dan ramai ulama yang tewas. Ada yang dibunuh, ada yang mati, ada yang terpaksa ikut cakap Mu'tazilah sebab tak tahan kena seksa. Ada ulama dia buat trik cerita yang masyhur di zaman tu mereka akan kata innal qur'ana taurat wal zabur wal injil wal qur'an hadhihi makhlukatillah sesungguhnya so, taurat zabur injil al qur'an ini semua adalah makhluk Allah dia kata yang tu so bila pengikut-pengikut ahli sunnah ni marahlah macam mana tuan syekh boleh give up akidah kata ini semua kalamullah bukan makhluk dia jawab, dia kata apa? Aku bukan kata Quran, Taurat, Zabur, Injil. Quran, Taurat, Zabur, Injil, empat-empat tu adalah kalam Allah. Yang aku kata, ni jari aku empat ni. Jari aku empat ni makhluk Allah. Yang tu yang aku kata. So, orang dipaksa sampai dia tak ada pilihan. Itu Mu'tazilah punya ekstremis. Salafi ada ekstremis tak? Ada. Ada. Dalam sejarah salafi punya sejarah pun tak berapa elok juga sebenarnya. Ialah sebahagian salafi mereka kata kelompok-kelompok jihadi yang yang mengiklankan jihad mereka bukan salafi. Tapi dalam masa yang sama bab akidah, bab akidah mereka sama dengan salafi lain. Tapi bab jihad tak sama. Hari ini kan tuan-tuan, hari ini di negara kita kalau ada orang kena tangkap ha? ada orang kena tangkap dalam masa 24 jam tanpa ada uh, notis mahkamah tanpa ada perintah riman polis mesti kena bebaskan dia tak boleh tahan orang sesuka hati dalam dalam negara kita tak kira lah agama apa pun kecuali kes-kes kes berat pun sama juga kena keluarkan uh, keluarkan perintah reman dia boleh duduk dalam penjara di negara kita. Tapi di negara Arab lain tak macam tu. Di Mesir sebagai contoh, berapa ramai ulama dipenjarakan tanpa apa-apa sebab dan tanpa apa-apa pendakwaan. Kita marah orang kena ISA kan? Kita marah sangat. Di Mesir tak tak sempat siapa-siapa nak marah. Berapa ramai orang duduk dalam penjara tak ada pendakwaan. Mesir aliran apa? Mesir punya aliran saya pun tak tahu, campur-aduk segala macam aliran semua ada kat Mesir. Tapi kita kena ingat, bukan Mesir sahaja macam tu. Di Saudi pun sama juga. Ramai ulama' telah ditangkap tanpa pendakwaan. Regardless of mazhab dia, apa mazhab dia ikut tu cerita kedua. Tapi, sikap ekstrim, sikap menggunakan kuasa untuk menundukkan dan mendiamkan orang, ini sikap yang ada di mana-mana sahaja minoriti dia akan gunakan sikap ekstrim untuk lawan majoriti lawan minoriti dan asal usul kalau saya boleh panjangkan sedikit so nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi gambaran tentang satu sikap ekstrim di mana dalam hadis yang diriwayatkan oleh al Imam Al Bukhari ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bahagikan harta rampasan perang ambil harta bahagi kalau kita baca sirah kita akan tahu Nabi bila bahagi harta Nabi bukan bagi sama banyak Tapi Nabi SAW bagi kepada yang lebih memerlukan Antara muhajirin dan ansar Nabi bagi banyak kepada muhajirin Sebab mereka miskin Orang ansar Nabi tak ramai yang terima Mereka kaya Bila pergi perang Hunain Lepas buka kota Mekah Dapat harta yang banyak Nabi bagi banyak kepada Orang-orang yang baru masuk Islam Mu'alaf Quraisy yang baru masuk Islam. Orang Ansar yang dah lama masuk Islam, apa pun tak dapat. Sikit yang dia dapat, tak ada apa pun. Sehingga akhirnya dia berkecil hati. Berkecil hati. Dia berkata, darah-darah mereka masih lagi mengalir di pedang-pedang kami. Berapa lama kami pertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba bila dapat harta yang banyak, orang Mekah dapat semua. Padahal depa ni baru je masuk Islam. Last kali masuk Islam. Segala kaum dah masuk Islam Bila buka kota Mekah baru Quraisy masuk Islam Nabi bagi banyak kepada mereka Nabi panggil orang Ansar Nabi SAW bagi tahu kepada orang Ansar Hampa nak tak Kalau orang lain balik ke negeri mereka Membawa kekayaan dunia Tetapi kamu balik ke negeri kamu Madinah membawa Nabi Orang Ansar kata Yang tu telah lebih daripada cukup untuk kami So Balik kepada cerita kita, Apabila Nabi bahagi, Nabi tengok siapa yang lebih perlu. So satu ketika, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam bahagi harta perang, satu orang lelaki namanya Zul Khuwaisirah. Satu orang lelaki dia bangun, dia kata i'dil ya Muhammad. Wahai Muhammad, bagi harta ni elok-eloklah secara adil lah. Mana boleh bagi suka hati orang tu lebih orang ni kurang. Dia berdiri depan Nabi dia kata i'dil ya Muhammad. Buat bahagi harta elok-elok, wahai Muhammad. Lalu kata Nabi SAW, Waiyahlak, celakalah engkau. <tuh> Faman ya'dil, idha lam a'dil. Kalau aku ni bagi tak dikira adil, siapa lagi yang boleh dianggap melakukan keadilan, kalau bukan aku? Sayyidina Umar tanya kepada Nabi SAW, Boleh tak aku nak bunuh Zul Khawisirah? Nabi kita jangan. Biarkan dia. Kerana daripada kelompok ini, akan keluar satu golongan man manusia. Inna ahad, inna ahadukum tahkirun, tahkiru salatuhu ma'a salatihim. Seorang daripada kamu nanti, kamu akan rasa sangat sedikit solat kamu berbanding dengan solat mereka. Dan sangat sedikit puasa kamu berbanding dengan puasa mereka. Ini daripada Dhul Khuaisirah. Nabi kata, akan keluar satu kaum yang kalau kamu banding solat kamu dengan solat mereka, solat mereka lagi bagus. Kalau kamu banding bacaan Al-Quran kamu dengan bacaan Al-Quran mereka, bacaan Al-Quran mereka lagi bagus daripada kamu. Yang merukuna minal Islam. Kama yang merukus sahmu minal ramiyah. Tetapi mereka ini, Ha? bacaan al-Quran mereka la yujawizu hanaqiruhum takkan da melebihi daripada kerengkong mereka keluar daripada Islam sebagaimana keluarnya mata anak panah daripada busar panah đó. Nabi cerita tentang Zul Khuwaisirah dan Nabi sebut secara detail kepada para sahabat kalau kamu nak kenai golongan-golongan ni ekstremis ni di kalangan mereka akan ada satu lelaki yang tangan dia tersembul seperti uh, buah dada perempuan lelaki hitam yang tangan dia tersembur seperti buah dada perempuan. Itu seorang daripada mereka yang kamu akan jumpa. So Nabi cerita tentang Dhul Khawaisirah. Nabi wafat. Bila datang zaman Sayyidina Uthman, munafik ni buat ha? golongan kelompok dalam sejarah dalam Islam mereka ni dipanggil Khawarij. Ekstremis. Apa dia buat? Selepas 6 tahun pemerintahan Uthman bin Affan radhiyallahu anhu Kelompok Khawarij ni kata, Osman ni tak adil. Bayangkan, Osman bukan orang kecil-kecil. Sahabat Nabi yang besar. Yang Nabi muliakan. Yang Nabi kata, malaikat malu dengan dia. Yang Nabi kahwinkan dua anak Nabi dengan Osman. Fadilat yang sangat besar. Khawarij kata, Osman pemimpin yang zalim. Mereka buat perhimpunan beramai-ramai. Mereka uh, mula desak untuk Osman dibunuh. Khalifah Nabi, para sahabat Nabi yang besar, Uthman bin Affan, mereka tuntut agar Uthman dibunuh. Mereka datang daripada Mesir, dia bermula daripada Mesir, gerakan Khawarij ni, datang ke Madinah, tuntut kepada Uthman salah satu di antara tiga. Dia hantar wakil dia, pergi jumpa Uthman, salah satu di antara tiga benda. Yang pertama, kami mesti tuntut bela, kami mesti bunuh engkau sebab engkau telah membunuh orang-orang lain kerana hukuman. Engkau hukum orang lain, kami akan hukum kau balik bunuh kau satu yang kedua kata khawarij kepada Uthman kalau kau tak mau dibunuh kau tinggalkan pemerintahan letak jawatan tinggal jawatan ni orang lain ambil alih yang ketiga kata mereka kepada Uthman kau boleh perang dengan kami kalau kau nak kami akan lawan dengan kau kata Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu adapun membunuh aku semula yang tu tak boleh kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar dan Umar ketiga-tiga mereka telah menjalankan qisas dan telah menjalankan hukuman bunuh tetapi tidaklah dibalas hukuman bunuh kepada mereka. Adapun meletakkan jawatan kata Uthman yang tu pun tak boleh. Kerana aku tidak akan menanggalkan baju yang telah dipakaikan oleh Allah. Adapun perang kata Uthman aku tahu fitnah itu akan berlaku tetapi aku tak nak jadi pintu yang membuka fitnah tu. Uthman kata aku tak terima ketiga-tiga tawaran. Akhirnya mereka kepung rumah Uthman. Lama dia dikepung sampailah. Satu hari Uthman dalam riwayat disebutkan dia mimpi jumpa Nabi Abu Bakar dan juga Umar radhiyallahu anhu. malam tu dia mimpi dia jumpa mereka. Mereka kata kepada dia sum satu fitrain maana fil jannah. Puasalah kamu wahai Uthman pada hari ini kerana engkau akan berbuka bersama dengan kami di dalam syurga. So bila bangun esok, Uthman pun pesan kepada bodyguard dia, semua boleh balik ke rumah masing-masing dan dia dibunuh oleh Khawarij. Khawarij masuk ke rumah dia, Khawarij dalam riwayat diceritakan panjang. Tuan-tuan bayangkan, ini kaum-kaum yang kuat ibadat. Bukan macam kita tau. Kita ni saat kita buat ibadat, saat kita, kita malah, kita pergi makan, kita pergi seronok. Ini kaum yang sangat kuat beribadat. Ada tanda sujud di kepala-kepala mereka. Mereka sentiasa membaca Al-Quran. Mereka datang, mereka pegang janggut Osman dan mereka bunuh dia. Dalam riwayat disebutkan mereka rosakkan muka Osman. Sehingga muka dia tak dikenali. Dalam riwayat disebutkan mereka potong tangan isteri dia. Kaum yang kuat ibadat. Tapi mereka tertipu. Kerana sikap ekstrim. Mereka bunuh Osman. Dan selepas zaman Uthman, bila datang zaman Ali bin Abi Talib, Khawarij tak berhenti juga. Bezanya, Uthman bersikap lembut. Uthman tak lawan dengan mereka. Uthman, dia tak nak tak nak jadi punca kepada fitnah. So, Sayyidina Uthman, radiyallahu anhu, dia pendam-pendam. Gerakan ni semakin lama, semakin kuat, semakin dapat banyak sambutan. Akhirnya, mereka bunuh dia. Berbeza dengan Sayyidina Ali, radiyallahu anhu dapat sahaja pemerintahan Sayyidina Ali lawan dengan Khawarij. Dia perangi Khawarij. Tu yang riwayat masyhur yang kita selalu duk baca tu. Orang tanya kepada Sayyidina Ali, "Am musyrikuhum? Kita lawan ni dengan depa sebab mereka ni musyrik ke?" Ali kata, "Tak, mereka bukan musyrik. Min syirki farru, mereka lagi daripada syirik." Orang tanya kepada Sayyidina Ali, "Am munafiquhum? Kalau bukan musyrik, mereka ni munafik ke?" Kata Sayyidina Ali tak. Innal munafiqin la yadhkuruna Allah illa qalila. Munafik tak ingat Allah melainkan sedikit sahaja. Munafik bukan kaki zikir, bukan kaki solat. Depa ni banyak ingat Allah. Orang tanya kepada Sayyidina Ali, habis tu kita lawan dengan depa pasal apa? Musyrik pun bukan, munafik pun bukan. Ali kata ikhwanuna bagaw alaina. Depa ni saudara-saudara kita yang telah melampaui batas lalu kita lawan. Bila Sayyidina Ali lawan perangi mereka, Sayyidina Ali sebut kepada sahabat-sahabat dia, bila dia lawan dan perangi Khawarij, kau pergi cari mayat-mayat Khawarij, ada satu orang lelaki kulit hitam yang tangan dia tersembul seperti seperti buah dada perempuan. Cari, mesti kamu akan jumpa. Macam mana dia tahu? Nabi kata. Sayyidina Ali kata Nabi tak tipu. Bila Nabi kata tu mesti ada, kamu cari kamu pasti akan jumpa. Itu tanda kita di jalan yang benar. Maka mereka mencari cari cari jenazah. Akhirnya mereka jumpa satu jenazah yang tersembul tangan dia sebagai benda perempuan. Khawarij. So, mereka ni kuat ibadat tapi dia ekstrem. Dan bukan setakat itulah dia tak berhenti setakat tu. Setelah perang berlaku, Sayyidina Ali bunuh banyak khawarij, mereka geram dan mereka marah dan berkumpullah tiga orang khawarij. Saya tak nak cerita panjang tentang apa yang berlaku antara Ali dan Muawiyah. Nanti sesi lain kita boleh cerita lah. Ataupun tuan-tuan boleh tengok YouTube video Dr. Mazhar ada sebut, Ustaz Kamilin ada sebut cerita yang panjang. Cuma saya nak ambil sedikit yang kena mengena dengan tajuk kita hari ini. So datang tiga orang khawarij. Abdul Rahman Ibn Muljam. Al-Burq dengan satu orang lagi Al-Kindi. Tiga orang yang sangat bagus dalam ibadat hafal Al-Quran sehingga Abdul Rahman bin Muljam ni Omar lantik dia jadi guru Quran. Macam salah seorang daripada kita lah. Zaman ni katakan hebat baca Al-Quran. Orang yang warak dan kuat ibadat. Al-Burq, Al-Kindi dengan Ibnu Muljam. Tiga orang berkumpul. Mereka kumpul, kumpul, kumpul. Mereka bincang. Apa yang kita nak buat sekarang? Sesungguhnya Ali Muawiyah dan Amr bin Al-As tiga-tiga ni penderhaka. Bayangkan Ali duk khutbah atas mimbar, satu orang khawarij dekat belakang dia boleh jerit daripada belakang, la hukmu illa lillah. Tidak ada hukum melainkan hukum Allah. Dia khiyau kepada Sayyidina Ali. Mesyuarat UMNO khiyau ke belakang, tak apa lah. Pemimpin macam kita juga. Baik ada jahat, ada kadang-kadang. Sayyidina Ali, dia boleh khiyau dari belakang. La hukmu illa lillah. Tidak ada hukum melainkan hukum Allah. Fa in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la minal khasirin. Kalau kamu syirik, dia kata kat siapa ni? Kak Ali. Kalau kamu syirik, maka terhapuslah amalan kamu dan kamu tergolong di kalangan orang-orang yang musyrik. Orang-orang yang yang rugi. Mereka kacau Sayyidina Ali. Akhirnya tiga orang ni berkumpul. Mereka kata kita mesti bunuh Ali, Muawiyah dan Amr bin Al-As. Sebab tiga-tiga ni penderhaka. Muawiyah penderhaka sebab dia tak bayar kepada Ali. Ali penderhaka sebab dia tak lawan dengan Muawiyah. Lawan pun salah. Tak lawan pun salah. Ikut khawarif punya undang-undang. Begitulah khawarif dalam politik. Hang buat apa pun salah. Tuan-tuan bayangkan betapa stresnya keadaan di zaman tu. Apa Sayyidina Ali nak buat? Apa yang dia boleh buat? Dia nak tuntut bela kepada ke atas kematian Sayyidina Osman Keadaan negara kucar kacir yang terlibat bunuh Osman panglima-panglima tentera dia Macam mana? Takkan dia nak buat apa? Kalau dia tangkap panglima tentera, dia bunuh orang akan lawan Dia nak bina negara elok-elok bagi aman dulu, khawarij datang nak bunuh dia Tiga orang ni, Ibnu Muljam, Al-Burq dengan Al-Kindi, mereka meeting, mereka kata, kita mesti bunuh Ali, Muawiyah dan Amr bin Al-As. Tiga-tiga ini adalah tiga orang yang jahat. Kafir. Mereka, mereka pun plan. Ibnu Muljam pergi ke Kufah, jumpa Ali. Al-Burq pergi ke Syam, jumpa Muawiyah dan juga satu orang lagi, Kindi pergi cari Amr bin Al-As. Ibnu Muljam bila dia sampai di Kufah, dia tunggu bincang tiga-tiga orang. Bina nak bunuh Ali Muawiyah dengan Amr bin Al-As. Bayangkan pada mereka, pembunuhan ni adalah pembunuhan syar'i, dapat pahala. Dapat pahala bukan bunuh kafir tau. Sebab itulah saya nak sebut kita zaman ni kita jangan terkejut kalau orang kata eh macam mana orang boleh lawan dengan polis? Macam mana orang boleh bunuh tentera? Macam mana orang boleh lawan sesama Islam? Benda ni bukan baru. Zaman dulu tak sampai 100 tahun, baru 40 tahun Nabi meninggal dunia. Orang nak bunuh Sayyidina Ali. So, kalau setakat bunuh kita ni, orang-orang biasa macam kita, tak ada apa. Zaman tu lagi besar. Dan bunuh pula pilih tarikh yang mulia, 17 Ramadan, cuti umum. Zaman-zaman tu tak cutilah. Tapi tarikh bagus. Nuzul Quran ke apa ke? Set tiga-tiga orang. Aku nanti bunuh Ali, hang bunuh Muawiyah, hang bunuh Amr bin Al-As. Datang Abdul Rahman ibn Muljam ke Kufah. Bila dia sampai di Kufah, dia pun berbincang sesama beberapa orang. Dia sembunyikan hasrat dia. Dia berkenan dekat satu orang perempuan di Kufah. Plannya nak bunuh Ali. Tiba-tiba, eh, -tiba, ini cinta punya kerja lah. Cinta punya pasal, misi pun terlupa. Dia biasa memang jadi macam tu. Orang plan nak buat macam-macam benda. Menikah-menikah, hilang plan-plan semua. Nak keluar rumah pun belum tentu boleh keluar. So, Abdul Rahman bin Muljam berkenan dengan satu perempuan. Namanya Qitam. Lupa habis nak bunuh Ali. Ali-Ali punya pasal ya. Yang penting, kahwin. Dia pergi jumpa perempuan ni. Qitam. Qitam kata, nak kahwin dengan aku, boleh. Bagi harta sikit. Uh, mahar. Cuma satu syarat yang aku letakkan. Bapa kepada Qitam dengan abang dia telah termasuk dalam khawarij yang diperangi oleh Ali. Kata dia kepada Abdul Rahman bin Muljam, nak kahwin dengan aku, salah satu mahar dia yang kena bunuh Sayyidina Ali. Bunuh Ali. Baru Ibnu Muljam kata, lah, memang aku main pun nak bunuh dia. Kira jadilah memang sebab tu aku main. Baru dia teringat balik. Kretam kata kahwin. Dia pun kahwin, duduk dengan kretam. Dan dia upah dua orang lagi, Uh, sampai satu pagi ketika mereka study betul-betul plan bila masa Ali pergi solat apabila Sayyidina Ali keluar jalan kaki nak pergi solat subuh ketika itulah satu orang lelaki dia dia dengan pedang dia dia pukul kaki Ali sampai Ali jatuh kemudian Abdul Rahman Ibnu Muljam dia tikam di dahi Ali Dalam riwayat disebutkan sehingga darah mengalir di janggut Ali radhiyallahu anhu dan bila dia tikam Ali apa dia kata La hukmu illa lillah. Tidak ada hukum melainkan hukum Allah. Tuan-tuan nampak level confident, level of confident khawarij. Dia duk ingat dia di jalan yang betul. Eh. Sampai ketika dia bunuh Sayyidina Ali, dia rasa dia betul. Eh. Dan dia ditangkap. Apabila dia ditangkap, orang nak jalankan hukuman Sayyidina Ali kata, kalau aku mati, kamu bunuh dia balik kisah. Tapi kalau aku hidup, aku selesaikan masalah dengan dia. Akhirnya Sayyidina Ali ditakdirkan Allah meninggal dunia. Abdul Rahman Ibn Muljam dia dibunuh. Tapi sebelum dibunuh, dia ucap syahadah. Tuan-tuan bayangkan dua orang. Sayyidina Ali ketika nazak nak meninggal dunia, Sayyidina Ali sebut, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abdul Rahman bin Muljam sebelum nak dibunuh dia pun, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia sampai dia mati, dia duk rasa jalan dia tu betul. Yang buruk ni pula, dia pergi tikam Muawiyah. Tikam kena di di, di pinggang Muawiyah. Kalau tak silap saya, Muawiyah kena tikam tapi tak mati. Muawiyah panggil dia, Muawiyah tanya, "Hang tikam aku pasal apa?" "Apa salah aku buat, Kang?" Bur kata, "Bukan hang seorang. Kami plan hari ini kami akan bunuh ketiga-tiga orang. Hang Ali dengan Amr bin Al-As." Muawiyah kata tapi dia tak matilah Muawiyah tak mati dia kena tikam dia pergi jumpa satu orang per, pakar perubatan pakar perubatan tu kata kat Muawiyah ada dua pilihan satu pakai besi tempek besi panas tempek besi panas sakitlah Arab dia pakai perubatan tu kalau luka yang teruk dia tempek dengan besi panas luka tu mati jadi darah dah tak keluar so satu pilihan Pilihan yang kedua, dia kata kepada Muawiyah, kalau tak mau besi panas, aku ada ubat. Ha, makan ubat. Tapi makan ubat ni jadi mandul. Tak boleh beranak dah lepas ni. Muawiyah pilih yang mana? Ha? Ha, dia pilih ubat. Muawiyah kata besi panas aku tak sanggup. Tapi ubat ni okey lah. Anak dah ada dua. Abdullah dengan Yazid cukup lah. Mandul pun tak apa lah. Jadi Muawiyah makan ubat. Nasib baik dia tak mati. Lepas jadi peristiwa tu, ha, Muawiyah dia pijak. Jadi peristiwa tu, Muawiyah dia mulakan tradisi baru. Di masjid ada security yang bawa senjata. Dan di dalam masjid dekat mihrab, mihrab ni tempat imam semayang, dibuatkan maksurah. Maksurah tu apa? Lubang untuk imam duduk dalam tu. So, tuan-tuan pergi ke masjid-masjid yang ada lubang tu, ingat Muawiyah. Dia yang start. Sebab orang oh, nak bunuh dia. Jadi, ha, jangan lupa nama Muawiyah. Mana-mana pergi masjid, nampak lubang imam duduk dalam tu, ingat. Dia yang start. Ada orang kata lubang tu bida'ah. Ada siapa ke buat fatwa kata lubang tu. Bukan bida'ah, yang tu design. Ya. Cuma, bila Muawiyah buat, dia ada tujuan lah. Tujuan, dia, imam duduk dalam tu selamat lah. Orang tak boleh main bunuh. So, security jaga di luar. Muawiyah nak kena bunuh. Yang ketiga, Amr bin al as pun Mereka nak bunuh juga Jadi Khawaris punya gerakan ni Telah melakukan banyak kerosakan Dalam sejarah Islam dahulu Mereka telah membunuh orang Ramai orang Mereka berperang dengan para sahabat Nabi Amr bin Al-A'as pula Cerita dia daripada tikam dia Dia tak jadi Pagi tu dia tak main Semayang subuh Orang lain ganti Nama dia Khawarijah Mereka tangkap Al- Uh, kindi, tanya Kindi pasal apa hang tikam Kharijah? dia kata, aku datang nak tikam Amr bin Al-As, tetapi Allah telah mentakdirkan ajal Kharijah yang sampai dia buat macam dia Tuhan tak, dia buat macam tak bersalah macam Kharijah tu mati sebab Allah pilih untuk dia mati aku tak salah apa lalu dia dijatuhkan di, di hukuman Qisas, jadi tuan-tuan tentang ekstremis ni, kita kena faham, yang ekstremis ni dia rasa dia betul semua kita, setiap seorang daripada kita ada tendensi untuk rasa yang aliran kita ni lah paling betul. Cara fikir kita ni lah paling betul. Orang lain salah. Daripada selemah-lemah orang sampai setinggi-tinggi orang, semua orang dalam kepala kita ada cara fikir macam tu. Aku buat ni lah betul. Daripada benda kecil je. Aliran mana yang betul? Aliran akulah yang betul. Tapi jangan bersikap ekstrim. Sebab itulah kalau kita tengok para sahabat uh, tak ada ayat dah harga pula. <laughs> Dua tengok kiri kanan tak nampak. Baik. <laughs> Saya tak puasa <besar> ni? Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Semua orang dia suka dengan apa yang ada dekat dia tu. Sebab tu kan kalau kita tengok Nabi pesan dekat para sahabat Kalau buat pemerintah lah kan Kalau kita tengok Nabi pesan dekat para sahabat Kalau hampa tak suka pemerintah pun Jangan lawan Tuan-tuan baca Kalau tuan-tuan ingat kan Kalau kita baca kisah Abu Zar Al-Ghifari Abu Zar Kita tahulah dia ni Pirate Sebelum masuk Islam Pirate yang kejar dia Dia curi barang orang Rampai orang Sebab bukit taif nak masuk Mekah kena naik bukit Taif, naik naik naik. Mana ada orang bawa bawa segerombolan tentera naik bukit Taif. Orang pun nak naik bukan sorry di Taif uh, orang lain. So Abu Dhar Abu Dharah di, di di kawasan Taif. So orang pun naik turun bila naik kawasan tu, hanya ada beberapa penjaga dengan harta yang banyak. So pirate beroperasi di situlah. Bunuh orang, rampas harta. Sampai bila dia masuk Islam bila masuk Islam, Abu Dhar orang yang di antara paling kuat ibadat. Di kalangan sahabat Nabi, kata Sayyidina Ali, tak ada orang yang kuat ibadat sebagaimana Abu Dhar. Dia sangat kuat ibadat. Dia, Nabi pesan dekat dia. Dia sangat kuat ibadat ni, Nabi pesan dekat dia. Ya Abu Dhar, ini araka da'ifah. Wa inni uhibbulaka laka ma uhibbu nafsi. Nabi kata wahai Abu Zar, aku nampak engkau ni lemah dan aku sayang kepada engkau macam aku sayang kepada diri aku sendiri. Nasihat Nabi ni, tengok cara Nabi nasihat. Apa yang aku suka kat diri aku, macam itulah yang aku suka dekat hang. Aku nampak hang ni tak kuat. Nabi kata, "Fala tawallayanna mal al-yatim." Eh, janganlah engkau jadi pemimpin yang pertama dan yang kedua, janganlah engkau pegang amanah harta anak yatim. Sebab Abu Zar, bila cerita dia sikit lah. Tak apa, tuan saya tukar tajuk jadi cerita pula. Tajuk lain. Tak apa, lama lagi masa. Saya lagi boleh cerita. Orang semua, Nabi bagi jawatan. Hang pergi ke Yaman, pergi berdakwah. Hang pergi ke Syam, pergi berdakwah. Hang pergi ke sana. Abu Dhar dia datang jumpa Nabi. Dia kata, Ya Rasulullah, untuk aku tak ada apa-apa ke? Orang ni kau hantar pergi berdakwah. Orang ni kau hantar pergi perang. Untuk aku apa? Nabi kata Abu Zar aku nampak hang ni tak berapa kuat. Apa yang aku suka kat diri aku aku suka dekat hang juga. Jangan jadi pemimpin. Dan jangan pegang harta anak yatim. Kerana nasihat itu Abu Zar tolak semua jawatan. Tak ada jawatan yang dia pegang. Tapi memang dia macam tu kan. Dia tak suka banyak benda. Dia tak lawan pemerintah. Dia tegok pemerintah bila dia tak suka. Zaman Osman, satu ketika disebutkan, Abu Zar ni Osman tak layan dia Osman tak dia di luar majlis Orang mai masuk nak meeting Meeting majlis syura Nak masuk jumpa Osman Orang nampak Abu Zar dekat luar Dia duduk seorang Tak ada siapa layan Orang kata kepada Osman Kenapa engkau buat sahabat Nabi macam tu Seorang so, sahabat Abu Zar Bawa dia masuk Dia mesti ikut sama Sahabat yang masih hidup Kita nak minta pandangan dia sama Osman kata tak payah Dia tak payah masuk mesyuarat Kita bincang sudah Orang kata dekat Osman tak apa, Abu Zar kena masuk Kita nak dengar apa pandangan sahabat Nabi Osman kata Aku kata tak payah Ampa nak panggil Tak apa, panggil dia masuk Maka Osman pun panggil Abu Zar Dia masuk, duduk dengan para sahabat yang ramai Lalu Osman tanya kepada mereka Okey, isu pertama kita nak bincang Apa hukum orang yang dia ada banyak harta Dia ada banyak zakat dah Lepas tu selain daripada zakat, harta dia disimpan. Boleh tak boleh macam tu? Boleh. Macam tu lah ada seorang lelaki jawab. Dia kata, boleh Agama kata wajib bayar zakat. Dia bayar zakat. Selain daripada zakat, dia simpan dekat dia. Abu Dhar dia ambil tongkat dia, dia pukul kepala orang tu. Dia pukul-pukul orang tu, dia kata, engkau tak ingatkah Allah sebut dalam Al-Quran? وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ mereka bagi makanan yang mereka suka kepada orang. Yuthiruna ala anfusihim. Melebihkan orang lain di atas diri sendiri. Mereka infakkan benda yang mereka suka. Sambil dia pukul, dia baca-baca ayat Quran banyak-banyak. Dia kata Al-Quran kata kena sedekah, kena bagi dekat orang. Hang kata cukup. Dia pukul-pukul. Osman tahan dia. Osman kata sebab tu aku tak panggil dia main duduk dalam meeting. Osman <laughs> kata baru empat tahun sebab aku tak panggil. So Abu Zar... Walaupun dia dia syadid dan kuat tapi dia tak lawan pemerintah dia pergi ke Syam orang mai duduk majlis dia sehingga Muawiyah terganggu Muawiyah kata Abu Zar duduk sini kacau fatwa dia macam itulah fatwa dia dia level lain tak sama dengan orang Muawiyah kata kat Osman, hang bawa balik Abu Zar duduk di Madinah dia balik ke Madinah bila balik ke Madinah dia macam fras sikit dengan para sahabat Abu Dhar kata, dia minta izin kepada Sayyidina Osman, biarkan aku bawa diri, aku pergi duduk seorang-seorang. Orang jumpa dia. Ha? Orang jumpa Abu Dhar Al-Ghifari. Orang kata, kita kan dulu sahabat Nabi sama-sama. Abu Dhar kata, aku tak kenal hang. Hang, siapa kata hang sahabat, aku tak kenal hang. Abu Dhar kata, dulu zaman Nabi hidup, aku macam ni. Lepas Nabi wafat, aku macam ni. Kamu semua telah berubah. Harta dan juga kekuasaan telah masuk ke dalam rumah-rumah kamu kecuali rumah aku. Hampa bukan sahabat aku. Itu dia zuhud. Dia tak kenal dia kata. Sampailah bila dia nak mati. Sebelum dia nak mati. Abu Zar ni Nabi sayang walaupun Nabi tak bagi jawatan. Kalau tuan-tuan ingat dalam perang tabuk. Dia main lambat. Dia, Nabi bila sampai dah di jauh dah keluar daripada Madinah, Nabi tanya para sahabat. Mana Abu Zar? Orang kata tak tahu, tak mai kot orang ni. Tu Nabi nampak satu orang jalan daripada jauh, jalan seorang-seorang tarik unta. Nabi sebut kepada para sahabat, "Kun Abu Zar, kun Abu Zar. Mudah-mudahan yang mai ni Abu Dhar lah aku harap yang datang ni Abu Zar." Dan dia datang. Bila dia datang Nabi tanya, "Basiapa lambat?" Dia kata, "Unta aku lambat jalan." Unta tu dah tua lambat jalan, lalah aku tarik unta tu lagi senang. Sebab kalau naik unta lambat sangat, dia tarik. Dia sampai juga. Nabi sebut satu benda. Bila dia jalan tu, dia sampai. Nabi kata kepada Abu Dhar, Masya wahdah, yamshi wahdah, wa yamutu wahdah, wa yub'ath wahdah. Nabi kata Abu Dhar ni, dia jalan seorang-seorang. Dan dia mati seorang-seorang. Dan dia dibangkitkan seorang-seorang. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kita tahulah, Abdullah bin Mas'ud ni pakar bacaan al-Quran dia dengar dan dia ingat perkataan nabi yang syi wahdah Abu Dhar jalan seorang-seorang mati pun seorang dibangkitkan pun seorang so dia ingat perkataan tu dan dia abaikan masa Abu Dhar nak nak meninggal dunia saya minta maaf saya kadang-kadang sebut perkataan mati uh, se ada satu tem sebahagian tempat tak boleh ustaz kena kata meninggal dunia tak apalah M mungkin bahasa kita berbeza kat tempat kami kami biasa mati dan meninggal tu sama. Jadi saya minta maaf lah kalau tersebut perkataan mati. So ketika dia meninggal dunia Abu Dhar, dia minta izin dekat Osman tadi tu nak keluar pi jauh. Dia minta izin dia seorang, dia isteri dia dengan hamba perempuan dia, tiga orang. Dia nazak sakit tua. Isteri dia sedih. Isteri dia kata, "Wahai Abu Dhar, kalau hang mati siapa nak urus jenazah hang?" Yang ada di sini hanyalah aku dengan hamba perempuan ni siapa nak mandikan nak angkat nak tanam nak kafan nak solat kami ya yang ada. Mana ada orang zuhud macam tu zaman kita? Mana ada orang macam tu? Sufi ramai. Suka zikir ramai. Abu Zar tak ada. Dia duduk seorang betul dia bini dia dengan hamba perempuan. Abu Zar kata jangan takut ketika aku mati bawa jenazah aku saya minum dulu bismillah Abu Dhar kata kalau aku mati, kau meninggal dunia bawa jenazah aku pergi ke jalan Kata Abu Dhar ketika aku duduk dengan Nabi dulu aku dengar kami beberapa orang duduk dengan Nabi aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan di antara kamu di antara kamu ada seorang yang akan mati berseorangan dan jenazah dia akan disaksikan oleh satu kumpulan orang Islam yang ramai. Abu Dhar kata semua kawan-kawan aku tu mati di Madinah. Semua dah mati dah. Tinggal aku seorang je yang masih hidup. Lalu dia kata dekat para dia kata dekat sahabat dia, aku akan mati seorang jangan risau, tapi ramai orang akan solatkan jenazah aku. Bawa pergi ke jalan. Bini dia kata mana boleh. Ni bukan musim haji, tak ada siapa lalu jalan ni. Abu Dhar kata Nabi tak cakap tipu. Kalau nabi kata macam tu memang begitulah yang akan terjadi. So dia pun meninggal dunia. Isteri dia bawa dia tunggu di tepi jalan. Datang satu kelompok orang yang ramai datang dengan unta. Mereka isteri dia tahan. Orang tanya, "Siapa ni?" Isteri dia kata, "Sahabat nabi Abu Dhar telah meninggal dunia." Yang turun daripada unta, unta tu dia menangis. Siapa yang turun daripada unta? Abdullah bin Mas'ud. Dia kata, "Dulu masa kami pergi perang Tabuk, Aku pernah dengar Nabi sebut Yamshi wahdahu Abu Dhar dia jalan seorang-seorang Wayamutu wahdahu Dia mati seorang-seorang Betul dia mati seorang-seorang Wayub'athu wahdahu Cuma belum dibangkitkan seorang-seorang je lagi Dan jenazah dia disolatkan ramai orang So, ringkasnya saya nak sebut Balik kepada cerita kita Abu Dhar Dia tak bersetuju dengan Osman Tapi bukan ekstrim Bukan macam khawarij sebab tu Nabi pesan, tak bersetuju, jangan lawan pemerintah. Itu dalam bak pemerintah. Pemerintah pun sama juga. Tuan-tuan, saya nak pesan dengan kita, tuan-tuan guru takmir, imam-imam di sini. Kadang-kadang kita kata ke orang, tapi kita pun ekstrim juga. Kita bila nampak orang yang tak sama aliran macam kita, kita gasak habis-habis. Kita hentam dia habis-habisan. Jangan macam tu. Kalau tidak, tak ada beza. Masuk negeri sekian-sekian, tak ada tauliah, kena tangkap. Masuk negeri sekian-sekian, tak ada tauliah, kena tangkap juga. Dia, dia tak boleh macam tu. Sebab ekstrem ni sikap. Sebab tu dah. Tuan-tuan mungkin bersetuju ataupun mungkin tak bersetuju dengan menteri agama kita yang baru. Tapi dia sebut perkataan yang bagus. Ketika dia ulas tentang syiah. Di mana dia sebut, kita tak iktiraf syiah. Tapi hak asasi dia sebagai warga negara, kita tak kacau. Jadi sepatutnya begitulah. Kita tak itiraf dia. Dia nak buat masjid syiah, nak berdakwah secara terbuka, tak boleh. Tetapi dalam masa yang sama, dalam rumah dia, apa dia nak buat, dia nak sujud dekat batu ke, dia nak letak batu tu dalam kepala dia ke, baik kat dia. Rumah dia, dia buat apa dia suka. Hak asasi tak boleh dicabut. LGBT pun sama juga. Tapi LGBT saya pun tak tahu apa hak yang mereka tak dapat. Apa hak mereka tak dapat? Sebenarnya LGBT ni kalau gay dengan lesbian yang laki suka laki, perempuan suka perempuan, hak semua depa dapat, kita dapat juga. Dia boleh masuk universiti, dia boleh kerja kerajaan. Dia boleh masuk hospital, bayar sama macam kita. Sama je. Ya. Cuma yang sikit beza ni, yang yang apa? Uh, transgender ni. Yang lelaki pakai baju perempuan. Yang tu susah sikit lah. Yalah memang memang susah lah kalau dia nak register masuk universiti laki ke perempuan dia kata dia laki pakai baju perempuan. Jadi ataupun tempat-tempat lain sama juga. Lah ni jadi isu besar. Di mana depa nak kencing? Satu negara sedang heboh sekarang. Depa nak tuntut hak-hak lain semua dah selesai dah. Sebenarnya depa banyak kerja juga kan mak andam di kampung apa semua. Banyaknya golongan ni lah, laki yang suka pakai perempuan. Saya tak tahulah tapi orang kata depa make up lagi bagus dari perempuan. orang katalah. Depa make up lagi bagus daripada perempuan. Jadi orang suruh depa make up. Kerja depa ada. Cuma masalah dia di mana depa nak kencing ya? Tak ada jawapan. Nak kata tandas laki depa takut depa diganggu. Depa takut orang buat apa-apa kat depa. Kami tak boleh masuk tandas laki sebab orang buat apa-apa kan kami. Nak kata tandas perempuan, perempuan pula kata, eh, sekejap lagi mereka buat apa-apa kat kami. Perempuan, perempuan pun tak mau terima. Tak boleh lah, mereka bukan perempuan. Yalah, memanglah dia pakai macam perempuan. Tapi, mereka tahu dia bukan perempuan. Timbalan menteri bagi cadangan, guna tandas OKU. Buat sementara waktu. OKU pun marah. OKU kata apa kena mengenal kami? Oh pandai hamba tanda lelaki tak mau bagi, tanda perempuan tak mau bagi, tanda kami pula mau nak pakai. Okey juga tetap boleh tak boleh. Yang ni kami punya. Jadi sekarang isu nasional yang tak selesai lagi, di mana dia pun nak kencing. Kita harap ada penyelesaian lah masa terdekat ni. <laughs> Sebenarnya kelompok begitulah hak asasi tak boleh ditarik daripada depa. Maksudnya hak untuk hidup, hak dapat perkhidmatan kesihatan, hak dijamin keselamatan dia. Kalau dia kena rompak, ha? kalau dia kena rompak, dia pergi balai polis, polis mesti tolong dia. Ambil report siapa rompak. Kalau dia kena ha, rogol, masalah sikit. Sebab, tak saya, saya tak tahu, saya bukan orang undang-undang. Saya tanya kawan-kawan lawyer, dua tiga orang yang buat kes jenayah ni, mereka kata ikut undang-undang, laki tak boleh kena rogol. Lelaki tak boleh kena rogol. Tuan-tuan, kalau pergi report kata kena rogol, kes tu akan di-drop. Kecuali kalau lelaki bawah umur lah. Bawah umur, boleh lah. Dia boleh report kata dia kena. Tapi kita-kita yang misai janggut semua panjang, jangan dok pergi report. Polis tak layan. Lelaki tak boleh kena report kena rogol. Dia tak boleh kena. So sekarang isu isu yang besar juga, kalau golongan lelaki yang pakai perempuan, dia pergi report dia kena rogol. Dia kira lelaki ke perempuan? Ha, yang tu tak tahu. Kalau kira laki dia tak valid. Jangan jangan kemaluan susah. Seorang jakim nak cek sebulan. Seorang. Kalau semua orang nak pi cek saya tak tahu bila nak habis dia cek tu. Nak cek status tu sangat lama. Jadi tapi sebenarnya orang-orang lembut ni saya nak cerita sikit eh. Ha? Orang lembut ni zaman Nabi pun ada. Ha? ada zaman Nabi orang yang lembut. Ghair ulil irbah. Ha? disebutkan lelaki-lelaki yang tak ada kehendak dekat perempuan. Lembutlah dia tak ada kehendak, dia tak ada tak ada perasaan langsung dekat perempuan. Kata Ibnu Abbas, ayat ni ghair ulil irbah ni merujuk kepada orang yang dia dia tak bernafsu langsung, dia tak ada nafsu. Tak ada nafsu langsung. Maksudnya dia tak berkenan dekat dekat laki, De dekat perempuan. So mereka ni ada hukum khas di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam benarkan depa duduk bersama dengan perempuan. So kalau perempuan duduk ramai-ramai, Nabi benarkan mereka masuk. Sebab depa ni memang tak ada nafsu langsung, tak ada kehendak, langsung tak ada. Ada satu kelompok lagi dia ini jahiliah dululah apa dia buat dia panggil maksi maksi ni dia dia potong urat mana saya pun tak tahu jadikan dia tak boleh untuk bersama dengan perempuan macam ayam ke kucing orang buat kan. Dia tak boleh bersama dengan perempuan. So, dia buat juga. Itu zalim lah. Tapi, bahasa Melayu, kasi. Ha, kasi. Arab panggil maksi. Dia khasiah tu batu yang duduk dalam lelaki uh, laki ni. Dia, dia, potong tu. saya pun tak tahu macam mana. Saya tanya orang Arab, dia bercerita begitulah. Maksi. So, uh, sebab tu Arab yang macam macam uh, asalnya asalnya Arab macam hamba macam ne negro asalnya lah asal Arab yang jadi hamba kalau Arab yang biasa ketuk lah ni hamba tak ada dah semua biasa lah color beza kan tapi semua sama tapi kalau dia nak kutuk Arab yang asal keturunan kulit hitam ni dia kata amaksi ah, anta hang ni daripada keturunan ni yang kena potong ke dia pun timarah lah ha, ini jangan sebut keturunan kami jangan main so zaman Nabi dulu ada satu kelompok orang yang tak ada nafsu langsung Nabi benarkan mereka duduk dengan perempuan sebab dia pun tak ada kehendak dekat perempuan. Tapi, dia sekadar tak ada kehendak dekat perempuan. Dia bukan seronok dekat lelaki. Yang tu kes lain. Ha, dia sekadar orang tu kalau lembut, dia tak berkenan langsung dekat perempuan. Yang tu tak apa. Tapi kalau dia buat seronok dekat lelaki, nak pakai baju baju macam uh, perempuan, ha, yang tu tak boleh lah. Yang tu kes lain. Baik. Balik kepada cerita ekstrim kita. Begitulah ringkasnya. Kita hak asasi tak boleh dicabut. Meskipun orang tu berbeza daripada kita. Itulah penyelesaian dia. Kadang-kadang bila kita ada kuasa, kita terlupa. Bila kita duduk di bawah, kita ingat. Bila kita tak ada kuasa, kita sentiasa ingat. Oh, sebenarnya orang ni buat zalim dekat aku. Dia tangkap aku, dia tahan aku, dia tak bagi kebebasan aku bercakap. Esok bila kita ada kuasa, kita buat benda yang sama juga. Oh, dulu hang buat kat aku, aku buat kat hang balik. Jadi sebab itulah ekstrem ni berleluasa. Yang kedua, ekstrim juga berleluasa sebab kita nampak kesalahan orang, kita tak nampak kesalahan kita. Orang punya salah ni, kita boleh list down satu persatu. Jahat, buat silap, zalimi orang ramai. Tapi kelompok kita, kita duduk diam. Kita tutup mata. Ini yang berlaku kalau kita tengok krisis di Timur Tengah sekarang ni kan. Timur Tengah ni negara yang yang hancur, lebur lah. Yaman dan Syria hancur lebur negara yang rosak. Di Syria, Iran telah melakukan banyak kekacauan guna proksi dia. Iran guna proksi kepada militan Syiah di Syria, dia mereka bom, mereka bunuh orang dan mereka buat macam-macam. So apa yang Iran buat? Tentera di darat tu dia sponsor. Dia bagi senjata, bahkan dia hantar tentera dia. Bila buka kota-kota di Syria daripada kawalan orang lain, mereka bunuh orang, mereka zalimi orang. Itu di Iran. Rusia support dengan airstrike. Kapal terbang, bom. Iran hantar tentera di bawah, hancur Syria. Hancur. Siapa boleh lawan dengan airstrike? Lawan pedang, sama-sama lawan pedang, bolehlah menang. Ni orang main bom dari atas. Ekstremis Syia. Kita marah. Dan kita bantah. Dan kita betul-betul bersama untuk membantah apa yang dilakukan oleh ekstremis Syiah di Iran. Eh, ekstremis Syiah di Syria. Yang ramai orang dibunuh. Semata-mata untuk pertahankan Assad. Tapi dalam masa yang sama, situasi yang hampir sama berlaku di Yaman. Di Yaman, Houthi, Syiah Houthi di Yaman, mereka ni jahat dia telah menimbulkan kekacauan daripada awal krisis lagi. Mereka bunuh ramai orang Islam, mereka penggal kepala yang tuan-tuan nampak video banyak kena potong kepala. Mereka penggal kepala orang jahat mereka. Dan mereka buat, memang laporan UN pun sama juga. Husi apa dia buat? Dia ambil budak-budak kecil, paksa jadi tentera. Dan dia buat human shield. Tempat persenjataan dia, dia letak dekat dengan kampung orang ramai. So, Husi jahat. Jahat yang macam tu, nak lawan dia kena buat apa? Nak lawan dia kena turun ke darat dan bunuh militan-militan tu. Tapi sama macam Rusia buat di Syria, di Yaman, Saudi dengan UAE. Apa dia buat? Airstrike. Bawa kapal terbang, bom. Tutup uh, pelabuhan. Tutup pelabuhan, Ubat tak masuk, makanan tak masuk. Alasan dia apa? Husi guna pelabuhan tu untuk bawa masuk senjata. Di Hudaidah. Husi guna bawa masuk senjata. So, kita kena stop senjata tak masuk. Betul tak betul? Betul. Senjata tak masuk. Tapi bukan sekat senjata. Makanan pun tak masuk. Ubat pun tak masuk. Bekalan air bersih tak masuk. Di, di kawasan perkampungan Husi. So, apa Husi buat? kem tentera dia dekat dengan orang awam. Tentera Saudi dan UAE datang bom, siapa yang mati? Orang awam. Kes beberapa hari lepas. Bom satu bas sekolah. 50 orang mati. So, kalau kita tengok satu sahaja, kalau katalah kita ni sunni, kita hentam, hentam, hentam syiah di Syria, kita diamkan apa yang berlaku di Yaman. Mai pula satu orang Syiah, dia buat benda yang sama. Dia hentam-hentam-hentam apa yang berlaku di Yaman, dia diamkan Syria. Akhirnya isu ni tak selesai. Sebab selagi mana kita selektif, kita pilih siapa kita nak hentam, tak selesai. So kalau nak selesaikan masalah ekstremisme ni, saya saya rasa kita semua kena terbuka. Siapa yang menzalimi orang, melampaui batas, dia ekstremis. Tak kira lah dia madhab mana pun. Itu kita kena jelas. Kadang-kadang sahabat-sahabat kita ni lah yang... Ada satu kes pengeboman di di Yaman. Juru cakap tentera Saudi minta maaf. Dia kata kami salah target, target tempat lain, kena tempat lain. Dia minta maaf. Ada orang yang bukan jurutakat tentera, duduk di sini, di Malaysia. Dia kata apa? Sebenarnya bukan Saudi bom. Husi yang pi bom sendiri bubuh nama Saudi. Juru cakap tentera Saudi mengaku, aku salah bom, aku minta maaf. Kita lagi tak sup, lagi teruk. Tak, sebenarnya dia tak bom pun. Yang bom tu Husi bom sendiri. So, kalau kita guna alasan macam tu, nanti dalam kes Yaman, dalam kes Syria, Syia guna alasan yang sama. Tak, sebenarnya bukan militan Syia. Bubur kepala ISIS pula. ISIS yang jahat bunuh orang. Militan Syia tak buat apa pun. Jadi, ekstremisme ni nak selesai dia, satulah itu yang saya sebut. Kita kena bersikap terbuka. Semua tindakan ekstrem kita tak boleh justify. Kita mesti marah dia dan kita mesti tolak dia. Baik, yang kedua <coughs> tentang liberalisme. Liberalisme ni cerita dia panjang sikit. Nak rehat sikit dulu ke? Tak payah ah. Macam mana? 5 minitlah rehat 5 minit kesian pak cik-pak cik sakit lutut, sakit pinggang. Rehat 5 minit lah, lah. Kalau <laughs> nak minum teh ada di belakang Tempat pakai belakang ni ada teh Ada minum, minum minit, minum minit Kalau nak minum tu minum minit Minum minit, minum minit, minum minit kita boleh mula Okey, kita <coughs> mula balik insya-Allah tentang liberalisme. Baik. Liberalisme ni susah sikit lah sebab kalau tajuk ekstremisme ni kita faham orang yang melampau. Tapi liberalisme ni agak saya ringkaskan beginilah. Liberalisme ataupun liberal itu sendiri asasnya asas untuk liberal ni ada dua. Dia perjuangkan dua benda. Perjuangan liberal berpaksi kepada dua benda ni. Satu equality. Lagi satu liberty. Ini dua asas liberal. Equality maksudnya nak bagi sama rata. Sama taraf. So dia berusaha nak bagi orang semua sama taraf. Laki, perempuan, orang miskin, orang kaya, orang hina, orang mulia, negara-negara, negara membaju, negara membangun, negara miskin. So, dia nak bagi sama rata. Equality. Dan liberty nak bagi kepada manusia hak dan kebebasan. So, kerajaan tak boleh campur tangan dalam urusan hidup dia. Dia boleh buat apa sahaja. Ha, itu liberal punya kerja. Kerajaan hanya boleh campur tangan apabila dia mengganggu gugat orang lain. Kalau dia bunuh orang lain, kerajaan boleh tangkap dia dan hukum dia. Kalau dia curi harta orang lain, kerajaan boleh tangkap dia dan hukum dia. Tapi dia sendiri, apa dia nak buat, kerajaan tak boleh kacau dia. Itu liberty. Kebebasan. Liberal dia nak benda tu. So, paksi dia dua kebebasan dan juga kesamarataan. Dia nak berzina. Kerajaan jangan kacau dia. Dia nak minum arak. Kerajaan jangan kacau dia. Dia nak berkhaluat. Lagilah kerajaan jangan kacau dia. Tapi kalau dia zalimi orang lain, ha, di sini baru kerajaan boleh masuk campur kalau dia sebab tu tuan-tuan oh ini saya nak ingatkan diri kita masing-masing sebelum kita kritik kita kena faham dulu apa yang perjuangan orang lain kalau tidak kita kritik sambil lewa sebab tu kita tengok orang-orang liberal ni dia pemarah betul dengan pedofil, dengan orang yang mengadakan hubungan dengan kanak-kanak dia marah sungguh mereka berusaha betul-betul nak bagi perkahwinan bawah umur ni dihapuskan. Tapi dalam masa yang sama, mereka pejuang LGBT. Hang nak jadi gay, hang nak jadi lesbian, hang nak jadi transseksual, nak tukar jad, laki jadi perempuan, perempuan jadi laki, terpulang. Pada dia, dia kata apa? Yang tu kebebasan. Tetapi, ha, ah, jangan kacau budak kecil. Yang ni, Budak kecil tu belum sampai consent age. Dia belum matang tu buat keputusan. Hang paksa dia hang salah. Ada satu benda sebahagian kebanyakan negara dia dah hapuskan juga uh, orang buat hubungan dengan binatang. Dulu banyak negara buat, sekarang ni kebanyakan negara dah ban dan dianggap yang tu sebagai satu kesalahan. Geng-geng liberal kata yang tu kesalahan. Sebab binatang tak ada hak untuk kata yes. Dia tak mampu. So, binatang tak boleh kata, bolehlah aku pun seronok. Binatang tak boleh kata macam tu. So, Han tak boleh buat dengan binatang. Tapi Hang sendiri nak buat apa? Dia kata liberty. Suka hati. So, yang tu perjuangan yang negatif lah. Yang positif dia banyak juga. Kebebasan bersuara. Orang nak cakap apa pun, dia boleh cakap. Kerajaan, jangan tangkap dia. Kalau dia kutuk Pemerintah dia kutuk, setakat kutuk kerajaan jangan kacau dia. Kebebasan bersuara. Kesamarataan. Manusia tak boleh dibeza-bezakan ikut darjat. So, itu perjuangan liberal. Sebelum kita nak cerita lebih lanjut. <coughs> Nabi SAW, saya nak mulakan di zaman Nabi. Nabi telah membawa agenda liberalisasi masyarakat Arab. Untuk kita mula. Bila Nabi datang, Nabi bebaskan masyarakat Arab daripada belenggu kebebasan. Dan juga Nabi sama tarafkan antara orang ramai. Sebab tu zaman Nabi, zaman Nabi, orang tak kutuk Nabi sebab perjuangan Nabi yang itulah. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim yang tu nabi punya perjuangan dia memerintahkan kamu melakukan perkara makruf menghalang kamu daripada perkara mungkar menghalalkan perkara yang baik mengharamkan perkara yang buruk serta mencabut belenggu-belenggu dan pemberat-pemberat yang berada di atas kamu yang tu yang nabi buat sebab tu kalau tuan-tuan masih ingat hadis ni famous orang selalu baca ketika Nabi masih muda umur 20 tahun lebih satu orang yang datang berniaga di Mekah lalu harta dia dicuri. Orang Mekah ambil harta dia tak bagi duit dekat dia. Orang Mekah kan taiko tempat depa. Ambil harta tak bayar. Dia pergi jumpa semua kabilah, pergi jumpa semua kabilah Tolonglah pulangkan balik harta aku. Dia ni ambil harta aku. Siapa ambil? Yang ambil tu nama dia Qais kot. Saya ingat saya. Qais bin apa? Saya tak ingat. Uh, Qais ni ambil. Ah, tak boleh, tak boleh. Dia orang besar. Kami tak boleh kacau. Pi jumpa kabilah lagi satu. Harta aku kena curi. Dia tak bayar balik. Siapa yang ambil? Si Fulan. Oh, si Fulan ni orang besar. Kami tak boleh. Tak boleh tolong. Semua kabilah tak mau tolong. Akhirnya dia pergi berdiri di tengah-tengah uh, di tengah-tengah Kaabah depan Masjidil Haram. Dia jerit. Macam mana harta orang boleh diambil di dalam tanah haram dan tak ada siapa tolong kembalikan kepada aku? Macam mana kamu redha perkara buruk ni berlaku di dalam tanah haram? Ketika itu Al Abbas dengar dan dia dengar dia rasa tak sedap hati. Dia dengar dia rasa eh mana boleh kita biarkan di dalam haram perkara begini berlaku? Reputasi haram. Tanah haram tak boleh curi, tak boleh bunuh, tapi kita siapa pun tak tolong dia maka mereka pun berkumpul beramai-ramai berkumpul di rumah Abdullah bin Judaan satu orang satu orang lelaki yang baik Abdullah bin Juraan ni Abdullah bin Juraan dikenali sebagai orang yang paling baik ketika tu dia sangat pemurah dia bagi sedekah dekat orang dia tolong orang miskin sampai orang hampir-hampir semua orang kata dia ni sangat baik tak ada dosa langsung Orang tanya Nabi bila dia dah mati dah, orang tanya Nabi, "Ya Rasulullah, Abdullah bin Jud'an ni masuk syurga ke tak?" Eh? Sebab dia baik sangat. Nabi kata, "Tak." Sebab dia tak pernah ucap Allahumma ighfirli. Dia tak pernah ucap, "Ya Allah, ampunkan aku." Dia tak masuk syurga. Tapi dia baik, orang berkumpul di rumah dia. Arab Jahiliah semua berkumpul. Nabi kecil lagi masa tu, Nabi ikut sekali. Bukan kecil, Nabi pemuda, Nabi ikut. Ketika itu mereka semua bersetuju. Bahawa di dalam tanah haram, tidak ada orang boleh diambil hartanya Ataupun diambil nyawanya secara batil Melainkan kita semua kabilah-kabilah Arab Akan bersama-sama mempertahankan orang tu Akan kembalikan harta dia yang diambil Semua kabilah setuju Tulis, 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 setuju Mereka keluar beramai-ramai Tuntut balik, pulangkan balik harta orang tadi yang kau ambil Perjanjian tu Kata Nabi SAW Lepas Nabi dah masuk dah, dah berdakwah, Nabi dah pergi ke Madinah. Nabi kata, "Syahid tu bidari Abdullah ibn Judaan hilfan." Dulu masa aku kecil aku telah menghadiri satu perjanjian di rumah Abdullah bin Judaan. Ma ahabba anna li bihi Kalau dibandingkan menghadiri perjanjian itu dengan satu ekor unta yang paling bagus, aku lebih pilih untuk menghadiri perjanjian tu. Aku sangat suka perjanjian tu walau du'i fil islam kalau lani masa islam mereka ajak aku pergi perjanjian tu aku akan pergi so ini prinsip yang sama kebebasan memiliki harta yang orang lain tak boleh campur ada tangan so bila Nabi datang Nabi bagi kebebasan tu kahwin sebagai contoh Arab Jahiliyah dia paksa anak dia nak kahwin macam mana suka hati ada nikah nama dia nikah syirar Nikah syirah ni macam ni. Dua orang lelaki. Dua-dua ada anak perempuan. Abu Ali sebagai contoh. Abu kata ke Ka Ali, Hang kahwin lah dengan anak aku. Ganti balik aku kahwin dengan anak hang Abu kahwin dengan anak Ali. Mahar dia tak ada. Ali kahwin dengan anak Abu pun tak ada mahar. Arab jahiliah buat macam tu. Nabi kita tak boleh. Nikah syirah tak ada. Memelihara hak perempuan. Perempuan tu tak ada tak tahu apa pun. Kahwin dengan dia tu. Nasib baik Arab tak ada penyakit macam kita. Arab ni dia punya keluarga walaupun ramai keluarga dia tapi dia panggilan hormat dia sikit tak banyak dia tak macam kita kita bapa mak pak cik mak cik pak cik mak cik pun segala macam nama lah kita ada kita ada kak long kak ngah kak cik kak njang kak segala macam kak dok ada Arab dia tak ada macam tulah dia cuma ada abi abi ummi uh, akhawati, adik-beradik perempuan. Ikhwani, adik-beradik lelaki. Tak kira abang ke kakak ke sama. Pakcik, ammi. Makcik, ammati. Pakcik belah mak pak, khali. Belah mak, khalati. Mak mentua, ammati. Sama macam pakcik belah mak. Pak mentua, ammi. Yang tu je panggilan hormat dia. Arab dia tak banyak macam kita. Dia ada tujuh belah adik pun, dia semua panggil nama. Yang tua sampai yang muda, semua panggil nama. Ini adik-beradik aku. Pak mentua, Ami. Yang tu je. Pak mentua punya makcik, pak mentua punya tok lah, tak nak kenal-kenal dengan dia dah. Yang tu semua dia tak kenal. Ini ini Arab punya cerita lah. So, bayangkan kalau menikah macam tu, mai kat masyarakat Melayu, nak panggil apa ni? Nak panggil pun boleh jadi satu masalah. Sebab yang Arab tak ada masalah tu. Tapi, nikah syirah tu berlaku. Nabi datang, Nabi haramkan. Tak boleh nikah syirah. So, Nabi bagi kebebasan kepada orang. Di zaman Arab Jahiliyah, laki sahaja boleh ceraikan bini. Bini tak boleh ceraikan laki. Bini tak ada pilihan apa-apa. Bila Nabi datang, Nabi bawa satu konsep namanya, khulub. Khulub maksudnya apa? Ah mesti mesti tuan-tuan guru agama semua tahu kan biasalah khuluk kalau perempuan tu dia tak suka kat laki dia dia tebus diri dia balik dia bagi duit kat laki dia dia tak boleh nak taat dekat laki dia Ibn Hazmin bahas bab ni Ibn Hazmin bahas kalau perempuan ni dia tak boleh nak taat kat laki dia dia tak mampu nak taat apa yang dia perlu buat kalau dia kekal dengan laki dia dia derhaka tapi kalau dia nak bercerai takut berdosa pula. Ibn Hazmin kata dalam keadaan itu baiklah untuk dia tebus diri dia. Sama-sama bahagia. Abang, dulu hang kahwin dengan aku, hang bagi mas kahwin RM10,000. Tolak 2 tahun aku duduk dengan hang, diskaun 40%, tinggal RM6,000. Nah, ambil balik RM6,000, ceraikan aku. Ha, macam itulah, lebih kurang. Khuluk. Nabi datang, Nabi perkenalkan konsep tu. Yang Arab jahiliah tak tahu pun. So bagi kebebasan kepada perempuan Tak boleh paksa dia Perempuan Kalau dia anak dara Bila nak kahwin Bapak dia bagi tahu dekat dia Kalau dia janda Dia buat keputusan sendiri Dia nak kahwin dengan siapa So kebebasan ni Nabi bagi Kepada orang Dan juga Kesamarataan Antara orang miskin dan orang kaya Ada konsep zakat orang kaya bagi duit dibahagikan kepada orang yang memerlukan. Jadi idea liberalisme ni asalnya apabila Nabi bawakan Islam, Islam bawa itulah kebebasan dan kesamarataan. Manusia tak ada beza. Buat amal soleh dapat pahala laki ke perempuan. Hukum hudud sama sahaja. Konsep ni Nabi dah ajak lama dah. Laki ke perempuan ke dua-dua kalau berzina dua-dua kena dua-dua mencuri dua-dua kena potong tangan dua-dua berzina dua-dua kena sebat sebat dan juga buang negeri setahun para ulama kata perempuan tak boleh buang negeri seorang-seorang setahun keluarga dia pun teman dia ala kulli konsep kesamarataan ni Islam ajak dah dan kalau kita tengok di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ini juga satu benda penting orang tak pernah accuse nabi melanggar hak manusia ini tak pernah berlaku katakan ini nilai kan ni takat nilai nabi datang atas daripada nilai nabi bawa nilai yang lebih baik daripada apa yang ada di zaman tu sebab tu zaman tu orang tak pernah kata eh kenapa nabi orang-orang uh, arab ni kahwin dengan budak kecil boleh Orang tak kata sebab semua orang buat. Bangsa lain pun buat juga. Zaman tu orang tak pernah kata, kenapa pi potong tangan pencuri? Sebab yang tu yang layak untuk dia lah. Kenapa perlu bunuh orang yang murtad? Sebab orang lain pun buat macam tu juga. Kenapa perlu jatuhkan hukuman bunuh kepada orang yang berzina? Tak ada siapa tanya. Sebab macam mana nak tanya? Yahudi pun buat benda yang sama, Kristian pun buat benda yang sama. Tentu kena faham di zaman Nabi, tak ada siapa pernah tuduh Nabi menafikan hak manusia. Dalam kes zina sebagai contoh kan, Nabi pergi berjumpa dengan orang Yahudi yang kena tangkap zina, laki dengan perempuan. Pemimpin dia tangkap, Nabi kata ikut hukum dalam kitab kamu, kitab Taurat. Pemimpin dia kata, dalam kitab kami dia baca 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 tak ada pun kena hukum bunuh orang berzina. Datang Abdullah bin Salam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ada dalam kitab ni angkat tangan. Angkat tangan baca memang ada. Jadi di zaman tu tak ada siapa tuduh Nabi ambil hak manusia. Sebab Nabi datang atas daripada hak. Apa yang bangsa lain bagi, Nabi bagi lebih daripada tu. Bebaskan hamba, pemudahkan urusan orang, perempuan ada kedudukan dalam masyarakat. Itu yang diberi. Isteri-isteri Nabi Ummahatul Mukminin dimuliakan hamba. Hamba sebagai contoh. Zaman ni kan orang kata, kenapa perlu ada hamba? Hamba ni macam tak patut lah. Kesian orang tu jadi hamba. Tapi zaman Nabi, tak ada siapa pernah persoalkan tentang hamba. Pertama sekali, semua bangsa ada hamba. Rom ada hamba, Parsi ada hamba, Egypt ada hamba, Arab Jahiliyah ada hamba, India ada hamba, China ada hamba. Zaman tu, Nabi datang di tengah-tengah masyarakat yang perhambaan tu memang dah ada. Tapi Nabi impus benda yang penting. Nabi pesan kepada para sahabat, antaranya, hamba tak boleh dipukul, tak boleh dipukul di muka, mesti bagi makan dia. Sebagaimana kamu makan. Kamu makan macam mana? Itulah yang dia makan. Nabi perkenalkan ibadat-ibadat untuk memerdekakan hamba. Kalau kamu bunuh orang secara tak sengaja, merdekakan hamba. Kalau kamu bersama dengan isteri ketika di bulan Ramadan, merdekakan hamba. Apa lagi? Kafarat. Bunuh orang. Lagi satu apa? Zihar. Bila kamu melakukan zihar terhadap isteri, merdekakan hamba. So, ada list ibadat yang merdekakan hamba dan Allah sebut juga dalam surah An-Nisa digalakkan kalau hamba tu nak tebus diri dia kamu tolong dia Nabi bawa benda tu dan Nabi sebut kepada para sahabat juga hamba tak kekal hamba kamu boleh bersama dengan hamba perempuan bila kamu bersama dengan hamba perempuan nanti bila dapat sahaja anak hamba tu bukan lagi jadi hamba jadi ummul walad ibu kepada anak kamu bila kamu mati Hamba tu tak boleh dimiliki oleh anak kamu. Bebaslah dia. Dan anak yang dilahirkan oleh hamba, level dia sama macam anak kamu sendiri. Tak ada beza. Tak ada beza. Anak yang bini kamu lahirkan, ataupun anak yang hamba lahirkan, Nabi perkenalkan kepada para sahabat, tak ada beza langsung. Sama. So, apa yang Nabi bawa ni sebenarnya, orang puji. Orang Rom, orang Parsi, orang Egypt, dan sebagainya ketika tu mereka puji. Mereka kata sistem perhambaan yang paling baik adalah apa yang Nabi buat. Sebab sistem ni menjamin satu generasi je hamba. Dapat anak bukan lagi hamba. Selesai. Kecuali kalau hamba kahwin sama hamba. Dapat anak masih lagi hamba. Dan Nabi sangat suka sahabat memerdekakan hamba. Apa sahaja kesalahan, merdekakan hamba. Fakurakabah. Merdekakan hamba. Pahalanya banyak. So kita kena tengok zaman tu tau Bila Nabi cakap tentang perhambaan Orang tak kutuk Orang tak kata apa Sebab Islam datang bagi hak yang tinggi Zaman dah berlalu lama Okay, saya pergi, kita nak buka kita punya cara fikir sikit Dah berlalu lama sebetul Perhambaan dulu perang lah Perang, laki bawa perempuan Pergi perang, siapa yang kalah Perempuan tu akan dibawa sebagai hamba bila bot balik perempuan, tuan-tuan bayangkan kita berjaya bunuh 6000 tentera. 6000 tentera ada 6000 bini. 6000 bini kalau bot mai kat negeri kita, bayangkan bot mai anak dara 6000 orang ke perleh. Siapa nak jaga? Pak imam juga nak kena jaga. <laughs> Leceh jadi imam. Tak tentu bayangkan kalau mai tiba-tiba pi perang kalah, bot masuk perempuan. Zaman tu perempuan tak kerja. Zaman sekarang perempuan kerja ofis, kan? Senang kerja ofis macam-macam boleh buat. Zaman tu mana ada ofis. Orang jadi petani, orang jadi nelayan, orang jadi pemburu, orang jadi uh, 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 pendekar piperang. perang. Jadi perempuan duduk rumah, asah pedang laki dia, asah parang laki dia, siapkan baju, jahit baju sikit-sikit. Itu kerja perempuan. Jadi kalau 6000 perempuan masuk ke dalam negeri, tak ada siapa nak jaga, jenuh Pak Imam nak jaga saja. Maka sistem perhambaan tu dikekalkan. Bila dapat balik hamba-hamba yang banyak ni, apa yang dibuat adalah Nabi bahagikan kepada para sahabat. Hang ambil ni, hang ambil ni, hang ambil ni, hang jaga. Dia jadi hamba. Bila merdek, bila dia lahirkan anak, anak tu jadi hang punya. Bila dia dah lahirkan anak dan dia lepas hang mati, dia bukan lagi hamba. So sistem tu kemaslah menjaga. Di zaman tu sistem tu sangat baik. Apa yang Nabi buat sangat baik. Lepas tu orang hadiahkan hamba kadang-kadang. Anak pemimpin besar dijadikan hamba kadang-kadang. Kan Safiyah bin Huyai. Safiyah ni anak kepada Huyai. Pemimpin besar Yahudi. Bila dia ditangkap balik. Uh, bila dia ditawan perang. Bila Yahudi dikalahkan. Ditawan. Dia nak merdekakan diri dia. Dia datang. Safiyah ni perempuan yang cantik. Antara perempuan Arab yang yang yang, yang elok lah. Yang cantik. Bila Aisyah ada, Aisyah jealous tengok Safiya. Bila dia datang Nabi nampak dia cantik dan dia nak merdekakan diri dia. Safiya radhiyallahu anha dia ada harta yang banyak, dia nak bagi kat Nabi harta, merdekakan aku. Dia anak orang ada-ada. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam buat keputusan untuk kahwin dengan Safiya. Nabi merdekakan dia, Nabi kahwin. Dan begitu juga lah dengan hamba-hamba lain yang merdekakan, kahwin, yang tak merdekakan apa semua. Sistem tu ada untuk tempoh masa yang panjang. Dan tuan-tuan kena faham juga, ulama-ulama yang kata tak kahwin kan ulama yang tak kahwin sebahagian daripada mereka mereka ada hamba dia bukan kata tak kahwin dia tahu apa tak dia ada hamba jadi dia walaupun dia tak kahwin dia bukan kata tinggalkan perempuan tu lah sebahagian ulama sebahagian memang tak ada lah so sistem tu lama sekarang ni zaman lah ni apa jadi dunia dah berubah start daripada revolusi industri ni di Perancis di Eropah dah berubah Cara kerja ada berubah. Sekarang dah ada kilang yang banyak. Bila ada kilang, mesti ada operator. Operator punya kerja, dia tak payah nak bawa hammer ke, tak payah nak bawa panah, tak payah nak bawa dayung. Operator dia duduk atas kursi, dia boleh pasang, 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 siap, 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 siap. Perempuan boleh buat kerja tu. Ini benda ni baru tau. Start daripada revolusi eh, Eropah. Baru start. So, perempuan boleh kerja. Kemudian, berlaku pula bidang perkhidmatan. Perempuan boleh kerja pejabat Kerja type-type lebih kurang eh. Boleh kerja yang senang Perempuan boleh jadi cikgu, boleh jadi nurse yang dijadikan profession So zaman sekarang Perempuan Dia bukan lagi bergantung kepada lelaki Dia boleh hidup sendiri Ah, ha, Di sini zaman ni Maksudnya Dia perlukan suami lah tapi hidup dia bukan lagi kalau tak ada laki bukan lagi dia mati. Bukan lagi dia uh, terumbang-ambing. Ini zaman kita. Saya percaya sebahagian besar daripada kita pun kita sponsor anak perempuan kita sampai tingkatan lima. Lepas tu PTPTN sponsor hidup dia. Lepas tu patutnya tak payah banyak tapi kena banyak juga. Lah. Lepas tu kena banyak balik PTPTN. Maksudnya dia bergantung dengan hidup dia sendiri dia belajar sendiri dia hutang PT PTN habis belajar dia bayar balik hutang dia dia kerja dia pula sponsor bapak dia kan bulan-bulan nak -bulan, abah ambil 200 mak ambil 100 zaman dulu tak ada zaman nabi dulu tak saya bukan kata salah saya tak kata salah tuan-tuan jangan nanti tak apa aku tak mau duit ang jangan buat macam tu dia bagi kita sebatlah. tak salah, tak salah. Cuma saya nak cerita zaman dah berubah perempuan sekarang dia hidup sendiri bila pi perang perang sekarang bukan perang macam dulu perang sekarang orang tak bawa bini kan pi perang, perang bini duduk kat rumah perang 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 mati hang mati bini dia boleh hidup macam biasa dia dapat pencen laki dia so perlu ke tak perlu kepada perhambaan baik geng-geng liberal ni geng liberal moden ni, dia kata perhambaan tak boleh ada. Kena hapuskan. Siapa yang pertahankan perhambaan? Bukan Islam lah. Negara Arab. So, apabila negara lain semua dah hapuskan perhambaan apa semua, negara Arab last sekali. Alasan dia apa? Oh, tak kira. Nabi benarkan perhambaan, kami mesti kekalkan perhambaan juga. Hamba mesti ada. Tak boleh kalau tak ada hamba. Jadi, negara-negara Arab lah. So, saya nak cerita sekarang ni. Apakah yang tu yang Nabi nak? Apakah Nabi nak supaya kita... Tuan-tuan bayangkan kalau Nabi diutuskan sekarang dalam dunia yang perempuan ada bekerja sendiri. Apa yang Nabi akan buat agak-agak? Kita kena jawab soalan ni Kalau kita berdepan dengan liberal Dia akan kata Apa agama yang kamu ajak ni? Orang nak bagi kebebasan Tiba-tiba kamu sekat orang tu Kamu kekalkan dia sebagai hamba Jadi isu-isu macam ni Kita kena tengok balik nilai semula Dunia dah banyak berubah Hukum hamba ni Hukum dia kekal Tapi situasi semasa itu bukan penyelesaian dia lah. Tapi akhirnya negara Arab semua setuju juga hapuskan perhambaan. Cuma lambatlah. Orang lain semua dah setuju berzaman dah. Mereka last sekali baru sign negara-negara Arab untuk hapuskan perhambaan. Jadi, bila kita nak amalkan sunnah Nabi SAW dan juga Al-Quran, kita kena tengok situasi sekeliling. Sebab satu benda yang kita kena faham, Nabi tak pernah dituduh membasmi hak orang tak pernah dituduh mengambil hak orang tak pernah bahkan segala ucapan yang orang bagi kepada nabi dan juga para sahabat adalah menjunjung tinggi manusia kalau agama lain letak manusia kat sini Islam mai letak atas daripada tu sebab itulah dalam berkaitan dengan liberal ni kita kena tengok setiap satu daripada isu tu kita kena perhati baru boleh buat keputusan Liberal ni kadang zaman ni dia berubah daripada zaman dulu. Dia minta macam-macam benda. Antara yang liberal minta, jangan paksa. Agama tak boleh dipaksa. Semua orang ikut agama yang dia nak. Ha, nak jadi Kristian, jadilah. Ha, nak jadi Yahudi, jadilah. Ha, nak jadi Islam, jadilah. Tak boleh paksa orang. Kebebasan menganut dan tukar agama. Baik, tuan-tuan. Apa pandangan kita? Boleh ke tak boleh? Kita kata asalnya nak agama apa yang hang peluk kita tak paksa. Hang boleh peluk agama apa hang nak peluk. Tapi boleh tak orang Islam nak tukar pergi ke agama lain? Tak boleh. Hukum syarak kata tak boleh. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam hukum mereka dengan hukuman bunuh. Man baddala dinahu faqtuluh. Siapa yang ubah agama dia kamu bunuh dia. Baik. Walaupun hukum tu Nabi sebut, ada tak masyarakat Arab zaman lain, zaman Arab Jahiliyah tu, Kristian ke Yahudi ke yang tiba-tiba kata Nabi telah mengambil hak orang? Tak ada siapa kata. Sebab depa pun buat benda yang sama. Orang pun buat benda yang sama macam tu juga. Zaman sekarang. Okey, zaman sekarang. Tengok. Kita hidup macam saya sebut semalam lah negara terbuka. Okey, negara terbuka. Berbeza agama dan sebagainya. Apa yang jadi hari ini dekat sini esok orang bersatu dunia boleh tahu. Rate orang masuk Islam sangat tinggi di Eropah. Agama-agama Kristian, -agama Kristianlah terutamanya dia menjadi longgar. Masyarakat nak ikut agama apa, nak tukar suka hati. Dan peluang ni telah digunakan oleh pendakwah Islam sebaik mungkin. Mereka pergi ke Eropah, mereka sebarkan Al-Quran, mereka buat iklan di dinding bas di kawasan-kawasan awam. Orang banyak masuk Islam, mereka buat masjid-masjid. Ramai orang masuk Islam. Kita di negara Islam, kita kata tak boleh tukar agama. Yalah, agama syarak tak bagi tukar agama. Hadis tak bagi tukar agama. Jelas. Baik. Kalau kita nak buat hukuman bunuh pada hari ini. Kalau kita buat juga hukuman bunuh. Siapa tukar agama kita tangkap, kita pancung dia. Apa akan berlaku kepada umat Islam di negara lain? Ataupun apa akan berlaku kepada pendakwah-pendakwah Islam di negara lain? Cuba kita tuan, tuan bayangkan apa akan jadi. Kalau pendakwah Islam ditangkap di negara lain. Negara hang boleh bunuh orang tukar agama, pasal apa kami tak boleh bunuh orang tukar agama? Jadi dalam kes ni kita Wallahu alam. Saya tak tahu saya bukan mufti. Timbalan mufti patut boleh kena jawab soalan ni lah bukan saya. Dalam kes ni kena ada kajian semula bagaimana nak berdepan dengan situasi-situasi begini. Nak hapuskan hukuman teruih, tak boleh dia kesalahan. Setiap ada sedikit hukuman menunjukkan dalam negara ni hang kena kekal buat kesalahan. Tapi kalau nak hukum dia dengan hukuman yang sangat berat Sebagaimana dibuat di zaman Nabi Kita kena tengok konteks yang global Kalau orang lain buat hukuman yang sama macam mana Begitulah seterusnya isu-isu yang berkaitan dengan liberalisme ni So kita kena tengok dia betul-betul Sebelum nilai Sebab tentu kena berhati-hati Kelompok liberalisme ni Mereka kebanyakannya cerdik Mereka sangat pandai berhujah Kita salah hujah Kita terperangkap LGBT sebagai contoh kan Isu Uh, LGBT ada satu doktor buat artikel yang yang kena hentam teruk dengan orang ramai tu LGBT ni menyumbang banyak kepada AIDS sebagai contoh. Menyumbang kepada tersebarnya AIDS. Tersebarnya banyak penyakit-penyakit. Jadi, boleh tak atas sebab tu kita nak haramkan LGBT? Pandangan saya, hujah tu tak kuat. Kenapa hujah tu tak kuat? Banyak aktiviti lain yang menyebabkan penyakit tapi kita tak haramkan. Dah dah memang kita haramkan lah. Isap rokok menyebabkan ramai orang mati. Tapi kita tak haramkan rokok. Dia boleh bagi alasan tu balik. Tapi sebenarnya kita kena berterima kasih kepada perokok juga lah. Sebab cukai rokok tu besar. Cukai rokok tu saja cukup untuk run Kementerian Kesihatan. Banyak-banyak cukai rokok. Separuh harga tu pergi kepada cukai. Jadi doktor dan nurse kena berterima kasih kepada rokok. Cukai dia golongan perokok ni paling bersabar di Malaysia. Dia pun banyak cukai punya banyak. Sekotak rokok awal 15. 18. Ha? 18. 18. Harga rokok katakan RM7. Sebelah ringgit setiap kotak pergi kepada kerajaan. Tak pemurah lagi ke? Ha, perokok kaum paling pemurah di Malaysia. Dia bagi, bagi, bagi. Dan dia bagi, dia kena maki, kena maki, kena maki. Dia tetap bagi kepada kerajaan. Banyak dia bersumbang kepada kerajaan. Saya bukan promote suruh isap rokok. Cuma dalam kes ni kan, kalau kita pakai hujah, masalah dia bawa penyakit. Banyak lagi benda lain yang menyebabkan penyakit. Tapi dibenarkan. Jadi kalau kita tak mau bagi, kita nak halang LGBT ni, apa alasan kita? Yang liberal kata kebebasan. Dia buat apa dia nak buat? Alasan kita? Ha, macam mana kita tentu bayangkan kalau orang mai ke masjid, Pak Haji imam di masjid, orang kata, saya punya suka, saya nak jadi pondan, apa masalah Pak Haji? Bukan saya ambil duit Pak Haji pun. Apa kita nak jawab? Ya? <laughs> <laughs> <hari> Kalau orang main kata macam tu kita nak kata apa? Katakan. <laughs> <laughs> <Tengen. laughs> Dia kata ustaz semayang lima waktu, saya semayang lima waktu juga. Ustaz puasa, saya puasa juga. Cuma saya nak pakai baju perempuan, apa masalah? Kan <laughs> nah, ini bab-bab begini kita kena kita kena sangknalah kita kena tengok isu ni betul-betul eh. dan dan selebriti pun banyak yang yang macam ni kan dapat kedudukan so saya rasa kita sebagai negara Islam ada rukun negara yang kesopanan dan kesusilaan macam kita sebutlah kita tak benarkanlah benda begini dan dia pun bukan natural bukan manusia punya tabiat macam tu bukan manusia punya tabiat tak boleh macam tu so kawal tapi cabaran liberal ni cabaran yang sangat besar sebab dia mai dia bawa hujah peribadi. Jangan kacau peribadi dia. Dalam Islam, dalam Islam, ruang peribadi itu ada. Ruang peribadi Islam ada. Sebab itulah tuan-tuan kalau kita tengok hukum zina sebagai contoh kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut nak sabitkan zina mesti empat orang saksi ataupun dia mengaku dia berzina. Mengandung ulama khilaf. Tak ada nas yang jelas. Imam Syafi'i kata, mengandung bukan bukti zina. Bukan bukti. Satu orang perempuan, dia mengandung. Kita kata, hang salah berzina. Perempuan tu kata, aku tak salah. Dia boleh kata, aku tak salah. Tu hang mengandung. Mengandung, mengandung lah. Mana ada bukti aku zina. Kalau kita kata mengandung tu bukti zina lah. Eh tak tak semestinya dia boleh masuk pakai injection ke apa-apa tak. Han tak nampak aku zina. So, sampai macam tu. Empat orang saksi. Baik. Kenapa yang Islam minta empat orang saksi ni? Sebab seboleh-bolehnya Nabi tak nak sabitkan orang yang kesalahan tu. Siapa nak berzina sama empat orang nampak? Dan berzina kat mana empat orang nak nampak? Kan? Siapa nak nampak? Tuan-tuan kena faham, nampak ni bukan maksud dia nampak sekadar nampak. Tak, bukan sekadar tengok. Tengok je lah, tengok lah bukan buat benda lain. Tak, maksudnya bukan setakat tengok macam tu je. Kalau, ini kes jadilah di zaman Sayyidina Umar. Ada orang tuduh uh, Mughirah bin Syu'bah berzina orang tuduh Murirah bin Syu'bah berzina. Datang kepada Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dia tak suka sebab Murirah ni sahabat Nabi dia tak suka hukum tu sabit. Tapi orang dah bawa pertuduhan, Sayyidina Umar pun tak ada pilihan, dia panggil empat-empat empat orang saksi. Apa yang hang nampak? Saksi pertama, dia datang, dia kata, aku nampak dia berzina. Umar tanya, hang nampak berzina betul? I? Saksi pertama kata, nampak berzina. Macam buk masuk batang celak dalam lubang dalam botol celak. Macam buk masuk batang celak dalam dalam lubang celak. Saksi kedua pun datang, aku nampak berzina. Saksi ketiga datang, aku nampak berzina. Saksi keempat, tak, aku tak nampak zina. Habis tuan nampak apa? Aku nampak lelaki, perempuan, aku dengar suara. Tapi aku tak nampak zina. Apa Omar buat? Tiga orang ni, Omar tanya sekali lagi. Masih nak teruskan dakwaan? Nak teruskan, nak teruskan, nak teruskan. Nah, ambil yang sebab 80 kali seorang. Sebab tak cukup saksi. So, tuan-tuan, zina ni bukan senang. Nak sabit susah. Tingkap terbuka Tuan-tuan nampak kot dalam tingkap tu Tengok tingkap Nampak laki atas perempuan Pi mahkamah syariah Saya nampak berzina Nampak masuk Tak nampak Nampak laki atas perempuan Dianggap tuduhan palsu Itu belum lagi sabit zina Susahnya nak sabit zina ni Jadi kat mana nak cari yang empat orang boleh nampak Tak ada, tak ada Sangat susah di sebalik tu kalau kita tengok kenapa kerana nabi nak jaga ruang untuk orang tu jangan cari kesalahan peribadi dia. Ha jangan cari kesalahan peribadi dia. Sebab tu melainkan di zaman nabi sallallahu alaihi wasallam ada orang kena hukum zina tapi semua kes kena hukum zina ni pengakuan Ma'iz bin Malik datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, aku jumpa satu orang perempuan, lalu aku pun berzina dengan perempuan tu, hukumlah aku. Nabi kau tim dengan dia, mungkin bukan zina aku. Dia kata, "Ya Rasulullah, takkanlah aku bodoh sangat tak tahu zina atau apa. Memang zina betul." Nabi tanya para sahabat, "Dia ni ada waya putih ke sikit?" Sahabat kata, "Tak, dia ni memang elok, otak dia berfungsi dengan baik." Nabi kalih berkali-kali. Dia tetap kata ya Rasulullah aku berzina hukumlah. Sampai macam tu. Sebab dia tahu yang bila hukum hudud dikenakan di dunia Allah maafkan di akhirat sebab dia tahu. Nabi punya tak mau hukum, Nabi pusing kiri kanan merata dia nak juga. Nabi kata kalau begitu rejamlah dia. Para sahabat pun rejam dia dengan batu, rejam dia. Bila kena rejam dia sakit dan dia tak tahan dia lari. Para sahabat kejar dia dan mereka tetap rejam dia sampai dia mati. Pun Nabi marah. Nabi kata kalau dia lari biarkan dia. Kalau ada empat orang saksi, tak boleh biarkan dia lah. Terbukti. Tapi dia sendiri mengaku, dia lari, lepaskan dia. Bila dia dah mati, para sahabat tengok. jasad dia, para sahabat kata, oh dia ni buat dosa. Nabi kata, tak. Dia punya roh dia berterbangan di syurga. Nabi muliakan dia. Dia mengaku. Macam tu juga satu orang perempuan yang mengandung datang. Bila datang, Ya Rasulullah, aku berzina, hukum aku. Nabi kita mungkin bukan zina. Dia kata, tak stop. Ini skrip ni semua tak penting. Aku sampai mengandung, memang zina betul. Dan Nabi jatuhkan hukum. Tapi nak dapat empat orang ni, tak dapat lah. Sebab itulah pejabat-pejabat agama, dia boleh sabit kesalahan khaluat. Tapi tak boleh sabit kesalahan zina. Khaluat senanglah nak sabit ketuk-ketuk pintu, nampak laki dengan perempuan dua orang khalwatlah. Duduk satu tempat yang bersama khalwat. Tapi nak sabit zina tak boleh. Walaupun masa Pak Haji ketuk pintu tu nampak laki dengan perempuan dua-dua tak pakai apa, tetap sekadar khalwat. Nak sabit zina susah. Jadi sebab tu kalau kita sendiri pun kan, kita sendiri sebagai imam dan sebagainya, Orang mai datang mengaku, Pak Haji, di rumah sekian-sekian alamat ada orang berzina. Apa pilihan yang kita boleh buat? Satu, nasihat dia. Jumpa orang tu, bagi tahu kat dia, jangan buat benda ni, benda maksiat tak bagus, berdosa. Nasihat dia. Ataupun yang kedua, kalau tak mau nasihat, lapor pejabat agama lah. Kalau orang dah lapor, kita pun lapor kepada orang lain. Tapi kalau kita sendiri lalu tepi jalan, nampak orang yang dia memang sembunyi dah. Tutup aib dia. Itu yang terbaik. Nasihat dia ataupun tutup aib dia. Kalau kita nak pergi ambush pun. Ha? Nak pergi ambush. Betul-betul nak pergi serang orang dalam keadaan orang tengah berzina. Apa yang kita buat? Takat mana kita nampak itu sahaja. Jangan tunggu. Tunggu berdosa. Intip. Pergi ke rumah, satu tingkap terbuka. Kita nampak dah perbuatan zina. Seorang nampak. Apa yang kita buat? Ketika tu ambush berhenti bang. Jangan, saya aku baru seorang. Mai tiga orang lagi. Sini, sini, sini. Tiga orang. Tengok. Nampak? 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 Confirm nampak? Macam kahwin pula lah. Sah. Nampak betul? Betul, betul. Okey, lah ni kita ambush. Empat-empat orang berdosa. Sebab mengintip. Cari kesalahan orang. Minum arak pun sama juga. Mesti dua orang saksi. Nampak dia tunggang arak. Imam Syafi'i kata bau bau tak boleh. Panggil mai buat ha. Dia pun ha. Tak kira. Ha. Bukan ke dalam, ke luar. Tak kira. Mesti dua orang nampak dia minum arak, jatuh hukum. Ada seorang sahabat Nabi ni, dia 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 suka minum arak, dia tak boleh berhenti. Dia minum, Nabi tangkap dia, Nabi hukum dia 40 kali sebat, dia minum lagi, Nabi tangkap, Nabi hukum 40 kali sebat. Dia macam biasa, dia solat tak tinggai, tapi dia tak boleh tinggai arak. Dia memang tak mampu nak tinggai. Arak tu jadi minuman biasa, bila haram sahaja, dia tak mampu. Tapi dia sangat baik, dia suka main dengan Nabi SAW, dia suka buat lawak, dia datang Nabi main dengan dia, Nabi peluk dia, kadang-kadang main dengan dia. Dia pergi beli unta mana ke, dia bagi kat Nabi sebagai hadiah. Lepas tu Nabi kata terima kasih. Lepas tu orang belakang lari-lari main, duit unta mana? Dia kata minta kat Nabi. So dia orang yang suka buat lawak dengan Nabi. <laughs> aku bagi unta, aku bagi hadiah tapi tak bayar lagi. So dia sayang dengan Nabi. Tapi dia suka minum arak. Nabi tangkap, Nabi hukum 40 kali, Nabi lepaskan dia. Dia pergi minum lagi. Sampai kerap sangat kena para sahabat laknat dia. Celaka betul, betul dia ni. Berapa kali nak minum? Sahabat laknat dia. Nabi kita jangan maki dia. Yang aku tahu, innahu yuhibbullaha wa rasulahu. Yang aku tahu, dia cintakan Allah dan Rasulnya. Dia buat salah minum arak, sebat dia 40 kali. Dia salah, kita sebat. Tapi lebih daripada tu, jangan maki dia. Jadi kalau balik kepada nak samakan dengan bincang bab liberal ni, dalam Islam, ruang peribadi tu ada. Dalam rumah masing-masing, agama tak masuk campur. Kalau orang tu nak murtad sekalipun kan, dia murtad diam-diam. Dia murtad diam-diam. Dia pergi beli salib kecil, dia simpan dalam rumah dia, tak ada siapa tahu. Tak ada siapa tahu. Tapi bila dia keluar, dia iklankan kepada orang, di situ dia kena hukum. Zina juga sama. Kalau dia zina di tempat terbuka, empat orang nampak dia berzina... Di situ dia kena hukum. So hukuman dalam Islam ni lebih kepada pencegahan, bukan mengintip-ngintip dan mencari-cari kesalahan. Itu konsep hukuman yang diajar di dalam agama. Gang liberal kata begitulah, kesalahan moral jangan masuk campur, jangan ambil tahu. Tapi dalam Islam sebenarnya itu bukan lagi kesalahan moral dia memberi kesan yang buruk kepada masyarakat. Sebab tu dia dihukum. Moral ni dia seorang dalam rumah dia tak ada siapa ambil tahu apa yang dia buat. Tapi bila dia start keluar, dia start menzahirkan diri dia, memberi kesan, dia ditangkap dan dihukum pada ketika tu. Jadi saya ingat itu sedikit sebanyak tentang liberalisme. Tentang last kali sebelum kita berhenti ni. Liberal ni ada beberapa kelompok lah mereka. Satu kelompok kelompok yang pada dia agama ni tak boleh pakai. Dia ambil falsafah-falsafah liberal, falsafah tu jadi asas. Agama kalau kena dengan falsafah tu okey. Tapi kalau tak kena semua dia bantah. Ini satu kelompok yang paling ekstrim. Pada dia apa dia kata? Uh, harta pusaka tak boleh. Sebab bercanggah dengan kesamarataan. Batalkan hukum tu. Apa lagi? Uh, LGBT ni mesti harus Tak boleh buatkan hukuman dan tak boleh haramkan Sebab kalau haramkan bercanggah dengan hak asasi manusia So kelompok-kelompok begini Kelompok yang mereka kufur dengan Al-Quran dan Sunnah Mereka tolak semua hukum-hukum agama Pada dia falsafah liberal tu lah yang atas sekali Agama kalau sama dengan falsafah tu dia ambil Kalau tak sama dia tolak Kelompok begini terkeluar daripada Islam. Dia ubah semua benda dalam agama. Agama kata perempuan tak boleh jadi imam. Bagi contoh, dia kata ni tak sesuai. Biar perempuan nak jadi imam. Perempuan tak khatib mesti laki. Biar khatib laki khatib perempuan. Nak bagi sama rata. Ada kesalahan-kesalahan jenayah yang dihukum. Batalkan semua. So, ini kelompok pertama. Kelompok kedua, ada sebahagian pemikir liberal, yang dia tak tolak agama. Dia kata betul Islam ajak macam tu. Tetapi dunia dah berubah. Zaman lani tak boleh nak laksana dah macam tu. Dia kata kami tahu memang Nabi sebat orang berzina. Nabi sebat. Tapi zaman sekarang di mana semua orang ada hak yang sama kata orang lain buat aktiviti yang orang bukan Islam berzina secara terbuka, pendidikan terbuka, jumpa pada bila-bila masa. Hukuman ni dia kata tak sesuai dah nak buat. Dia kata hukum hakam agama ni ada. Betul. Tapi dalam negara yang terbuka demokrasi, kerajaan tak boleh dah ambil tahu pasal moral orang. Dia kata LGBT ni memang haram-haram. Tapi kita tak boleh nak ambil tindakan undang-undang kepada dia. So ini kelompok yang kedua Mereka ni kita tak boleh kafirkan mereka Sebab dia tak tolak Nas Dia tak tolak Al-Quran, tak tolak Sunnah Benda yang haram dia telah haramkan Benda yang halal dia telah halalkan Tetapi dia telah tersesat Kerana menolak hukum-hukum yang Telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu SWT Dan kita juga sama Tak boleh terlalu literalist. Baca Nas literal betul, tak boleh Kena tengok konteks. Nak laksanakan Islam, kena tengok kalau kita buat Islam ni, apa gambaran yang sampai kepada Islam? Orang akan panggil apa agama ni? Yang tu penting untuk kita lihat juga. Tak boleh laksana sesuka hati kita. Akhirnya, fitnah timbul kepada agama. Fitnah kena jaga. Wajah agama tu kena jaga. Bagi sentiasa nampak cantik. Sebab tu dalam kes yang baru ni kan, baru ni famous. Ni mungkin contoh last kalilah. Kes uh, kahwin dengan budak kecil. Budak bawah umur, sebelah tahun Kahwin dengan sebelah tahun Orang bantah Orang semua kata tak boleh, tak patut buat Dalam masa yang sama Hukum agama, hukum agama boleh lah Boleh kahwin dengan perempuan Perkahwinan tu sah Ada saksi, ada wali Ada laki, ada perempuan, ada akad Rukun nikah lima tu je Laki, perempuan, saksi, wali, akad perkahwinan tu sah. Baik. Kalau orang tanya kita apa pendirian kita, apa nak buat? Kena tengok situasi untuk letakkan hukum. Tengok di tempat mana hukum tu kita nak letak. Tengok situasi. Sebab ada sebahagian tempat yang benda tu tak boleh diterima. Di negara-negara maju, di tempat yang pendidikan mesti wajib sampai tingkatan 5 yang budak-budak dia kena belajar kemudian dia tak matang dalam keadaan itu tak boleh tapi ada tempat lain yang kahwin bawah umur ni menjadi kebiasaan kan di tempat-tempat negara miskin yang orang tak ada makanan dan orang kawinkan anak budak ni dia tak pi sekolah pada dia dia boleh masak dia boleh kemas rumah dah cukup dah untuk kahwin So di situ mungkin sesuai. Tapi datang ke tempat lain yang kemahiran asas ni tak cukup, belajar tak habis lagi, masih lagi di peringkat awal sekolah. Jadi hukum nak laksana kena tengok tempat juga. Supaya tak timbul fitnah kepada agama. Kita jangan secara sembarono, agama kata boleh ni, agama kata boleh. Kita pergi buat semua. Tak boleh macam tu. Bayangkan kalau kita bawa hukum ni Di tengah-tengah masyarakat yang kata Kita kena jaga budak kecil Kena hormati budak kecil Bagi hak kepada mereka Bagi pendidikan wajib kepada mereka Tiba-tiba kita kata ah, Tak apa dia nak kahwin-kahwin lah Timbul fitnah kepada agama Tapi fatwa tu kalau pergi ke tempat yang Semua orang kahwin dengan Perempuan yang masih muda Dia jadi lain Jadi saya nak akhiri sedikit pembentangan tentang Liberalisme ni cabaran dia sangat luas Banyak isu berkaitan dengan liberalisme Yang kita perlukan fatwa baru Bagaimana ada berinteraksi dengan isu-isu berkaitan liberalisme Sebab dunia ni bergerak ke arah liberalisme lah sekarang ni Negara menjadi semakin sekular Semua negara dunia Cengkaman agama menjadi semakin kurang Agama-agama lain selain daripada Islam dah tak, tak ada kesan di negara lain. Kebanyakan tempat. Walaupun di Eropah, UK sebagai contoh, agama rasmi agama Kristian. Tetapi hukum hakam Kristian tak buat dah. Yang tinggal hanyalah negara Islam yang berpegang dengan hukum hakam Islam. Dan bukan semua negara Islam pun. negara Sebahagian daripada negara Islam. Jadi di sinilah kita perlu bijak laksanakan hukum Islam tapi bagi nampak yang cerdik. Kalau bab macam perhambaan tadi kena cerita penuh dekat orang. Apa pendirian Islam tentang perhambaan? Jangan bagi akhirnya orang kata, hmm, orang semua dah maju, orang Islam masih lagi duduk di sini. So kena kena bijak berinteraksi. So saya ingat saya berhenti setakat ni dulu. Kalau ada soalan, kita buka sedikit sebanyak soalan sebelum kita tutup majlis kita pada hari ini insya-Allah. kacau nak urus jenazah pondan. <coughs> Orang kata hukum asalnya, hukum asalnya lelaki diuruskan oleh lelaki. Perempuan diuruskan oleh perempuan. Kalau dia berpakaian perempuan, berjantina lelaki, kira macam lelaki lah, diuruskan secara lelaki. Kalau dia kalau dia berpakaian dan jantina pun dia tukar juga jadi perempuan ini isu yang yang agak tricky sikitlah macam mana nak diuruskan hukum asalnya adalah lelaki cuma saya rasa bagus pondan urus sendiri <tanya> jadi tidak <tincasaran> <tindak>, tidak mengganggu gugat orang lain <tinyamati la. <tinyamati> dia kena uruskan sendirilah Kadang -kadang <tinyamati> Asalnya kalau kalau jawab serius lelaki lah dia dikira lelaki diuruskan dengan cara lelaki. Masalah LGBT ni tuan-tuan kita kadang-kadang tak serius nak bantah. Eh, bukan LGBT lah, pasal transgender ni semua. Kita tak serius. Sebab kalau kita tengok media kan, mereka ada ruang jadi pelakon, jadi artis, jual produk yang mahal boleh review, masuk TV, masuk YouTube. Mereka diberi ruang. Tapi tiba-tiba di peringkat bawah kita lawan kita hentam dia macam tak teli. Di kampung-kampung apa semua. Jadi pendirian kita tak tak sama, tak stabil. Pendirian kita berubah-ubah dalam kes ni. Di asrama semua kan, sekolah lelaki banyak abang angkat yang jadi budaya abang angkat adik angkat apa semua di sekolah-sekolah asrama lelaki. Abang angkat apa ya? Ah belum Isu ni isu yang lebih besar lah. Dia perlukan perubahan secara menyeluruh. Eh, tapi tentu kena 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 jaga juga. Bukan semua orang lembut kita anggap bondan. Tak, eh. Bukan macam tu lah. Eh. Lembut, okay. macam saya sebut tadi lah. Di zaman Nabi ada orang lembut. Orang yang tak ada selera langsung dengan perempuan. Dia lembut. Kita hormati dia. Begitu. Kalau dia lembut, tak ada masalah. Kalau dia lembut, tapi dia kahwin, dia ada anak, dia Perwatakan dia lembut. Jangan discriminate dia. Dia tak buat salah apa pun. Cuma dia lembut. Cara jalan dia lembut. Tapi dia kahwin, dia ada anak. Itu semua okey. Tapi masalah dia apabila dia nak jadi perempuan. Ataupun apabila dia berkenan dekat perempuan. Di situ jadi masalah. Kalau dia setakat lembut seorang-seorang, jangan marah dia. Yang tu kita tak boleh nak ubah. Ada orang dia memang dilahirkan lembut. Kita tak boleh nak buat bagi dia jadi kerah kita biar dia. Masalah dia transgender ni bila dia nak jadi perempuan, di situlah yang yang kita kena bertegas dan ada keputusan. Sebenarnya bila benda ni dihalang, agama halang, agama letakkan hukuman dan sebagainya, tujuan dia untuk jaga masyarakat. Untuk jaga orang ramai yang tak terlibat. Kalau dibenarkan, dia akan jadi trend. Dia akan jadi kesukaan ramai orang. Asalnya, benda ni namanya shuzus. Uh, shuzus ni macam songsang. Songsang ni kalau diberi ruang, akhirnya dia akan mewakili majoriti. Ataupun dia akan semakin meningkat. Ini masalah pemikiran songsang. Kalau hari ini, kita biarkan gay dengan lesbian seperti biasa, biarkan macam biasa, kita takut nanti satu zaman, orang akan anggap sama-sama kita tiga empat orang pergi kedai kopi, makan, hang berkenan kat laki. Ha laki, aku berkenan kat perempuan. Dia dia macam tu. Dia akan jadi biasa, akan jadi semakin ramai dan tak boleh dikawal. Maka sebab itulah agama letakkan hukuman. Agama letakkan had. Laki yang bersama dengan lelaki dia mesti dikenakan hukuman. Perempuan bersama dengan perempuan kenakan hukuman. Bukan sekadar tentang dia, tapi nak kawal orang ramai takut terkesan dengan dia. Kalau kita biarkan, Sapa nak buat suka hati lama kelamaan dia akan jadi kebiasaan. Orang yang budak-budak kecil seawal usia akil balik, dia akan nampak macam ada pilihan. Oh nak berkenan dekat laki pun boleh, nak berkenan dekat perempuan pun boleh, nak tukar pun boleh. Kalau jadi macam tu masalah besar. Dia akan kata oh lama dah jadi laki bosan pula nak try jadi perempuan pula. Dia akan jadi macam tu, dia akan anggap morally okey tak ada masalah. Inilah penyakit masyarakat. Ada tak orang yang dia semula jadi memang saya tak berkenan dekat lelaki lah saya memang tak berkenan dekat perempuan saya berkenan dekat laki tak boleh buat apa semula jadi tanya dia macam mana anda dapat penyakit ni tak bukan penyakit semula jadi memang tak boleh buat apa walaupun tahap tu dia tetap tak boleh dibenarkan kita kena kata kat dia kalau hang suka hang punya suka aku tak boleh kawal apa hang suka tapi kalau hang buat hubungan dengan laki hang kena hukuman Apa yang duduk dalam ni Sebelum cakap Sebelum buat Yang tu kita tak ambil tahu ha? Nabi SAW sebut Inna Allah tajawaza'an ummati Allah telah memaafkan umatku ini Apa yang berada di dalam fikirannya Selagi dia tak buat Ataupun dia tak cakap Jadi kalau dia betul-betul Pemikiran dia songsang Biarkan di dalam ni dia ya. kata dia. Jangan buat apa-apa Hang buat, hang kena hukum. Sama juga dengan orang yang tak boleh seronok nak berzina, tak boleh berhenti, nak sangat berzina. Macam-macam dia fikir. Tuan-tuan kan imam masjid orang bertanya soalan, "Ustaz, saya duduk seorang-seorang dalam kepala saya macam-macam plan saya buat." Plan A, plan B, plan C, macam-macam. Dah plan semua. Tapi saya tak buat je. Berdosa ke tak? Kita kata, kalau tak pikir tu, lagi bagus. Beresihkan otak. Pikir benda lain, lagi bagus. Tapi apa yang hang fikir ni tak ada kena mengena dengan aku. Hang tak kena hukum dan tak berdosa. Tapi kalau kerap sangat fikir benda ni rosak otak. Rosak otak. Tapi konsep dia sama juga. Orang kalau mai kata dia sangat-sangat nak berubah, dia tak boleh jadi laki, nak jadi perempuan. Seronok tengok pakai kasut perempuan apa semua, pakai baju perempuan, kita kata biar dalam ni je. Ya. Selagi mana dia duduk dalam ni, tak apa. Tapi bila kamu buat sesuatu, yang tu dosa. Kan kalau tuan-tuan ingat hadis tentang tiga orang yang terperangkap dalam gua kan? Yang hadis tentang syafaat. Tentang uh, mereka minta wasul. Sorry, tentang tawasul. Satu orang ni, tiga-tiga orang tu bincang, apa ibadat hang yang paling bagus yang pernah buat? Satu orang ni kata, aku ya Allah, aku ada satu orang sepupu yang cantik, yang aku suka sangat kat sepupu tu berkali-kali aku try nak zina dengan sepupu tu nak buat hubungan dengan sepupu aku tapi tak pernah jadi aku try tak jadi try tak jadi akhirnya satu ketika sepupu aku ni dia sangat terdesak perlukan kepada bantuan perlukan duit lalu dia minta kepada aku aku bagi kat dia duit dan aku nak bagi kat dia duit aku letakkan syarat aku boleh bagi duit tapi hang kena bersama dengan aku dan dia pun bersetuju Dan aku pun bersetuju Dan apabila aku hampir-hampir nak bersama dengan dia uh, Tak ada apa yang boleh halang Tinggal aku dengan dia sahaja Pada ketika itu perempuan tersebut Fa'innal khatim la, la yufaddu illa bihaqihi Sesungguhnya uh, Tidak dibuka Cincin Melainkan dengan haknya Dengan cara yang betul Tak boleh sesuka hati Maka lelaki itu kata, ketika dia sebut perkataan tu, aku mula insaf. Aku mula takutkan engkau, Ya Allah. Lalu aku bagi dekat dia duit tu dan aku kata, aku halalkan kepada engkau, aku tak jadi buat zina. Aku takutkan engkau, Ya Allah. Ya Allah, kalaulah perbuatan aku ini adalah perbuatan yang baik di sisimu, buka sedikit pintu gua. Allah buka. Jadi maksudnya yang duduk dalam ni, kekalkan dalam ni. Kalau buat, disitulah dia dikenakan hukuman wallahu alam. Assalamualaikum kita macam Islam Macam saya sebut tadilah, kalau dia anggap prinsip-prinsip liberal tu paling atas, agama hanya diamalkan kalau sama dengan prinsip tu. Kalau tak sama dia tolak. Pada ketika itu Akidah dia terjejas. Dia telah meletakkan Al-Quran dan Sunnah di belakang. Dia telah menjadikan prinsip liberal itu di hadapan. Bahkan ada pemimpin, ada orang yang sampai ke tahap kafir. Ada di kalangan mereka yang dia kata Al-Quran ni tak ada fungsi. Saya tahu saya pernah jumpa beberapa orang yang sampai ke tahap dia kata macam ni. Al-Quran ni optional. Tak wajib. Dia kata Al-Quran ni sekadar satu contoh yang Allah nak bagi kepada kita. ya. Untuk orang awam, untuk orang awam dia tak reti nak uruskan dunia di ikut al-Quran. Tapi di sebalik al-Quran tu ada reasoning. Jadi, siapa yang boleh capai tahap reasoning tu dia tak payah ikut al-Quran dah. Ada orang liberal yang fikir macam tu. Dia kata arak ni bukan haram sebab arak. Arak ni haram sebab bila minum arak mabuk pergi bergaduh. Tapi siapa yang minum dia tak mabuk, dia tak bergaduh, dia kontrol sikit-sikit, tak apa. Maka dia pun minum arak. Dia minum arak judi ni haram pasal Allah nak jaga kita, tak mau bagi kita rugi. Kalau kita pandai uruskan hidup kita, anak bini semua cukup, ada duit lebih main judi, tak haram lah. Dia pun main judi. Dia buat macam tu, dia pusing semua hukum. Nabi suruh kita semayang ni sebab nak bagi kita kuat ibadat, dekatkan hubungan dengan Tuhan. Tapi kalau kita boleh sendiri dekatkan hubungan dengan Tuhan, tak payah semayang, dekatkan sendiri. Kalau tahap ni, kafir. Ada sebahagian pemikir macam tu, ahli falsafah. Orang pergi ke rumah mereka, orang tengok dia pun tak semayang pun. Sebab pada dia, agama ni sekadar contoh. Nak ikut-ikut, tak mau ikut sudah. Kalau sampai tahap tu, dia jadi kafir. Tapi sebahagian orang lagi, liberal yang dia tahu dia baca Al-Quran, dia baca sunnah, dia dia tahu Nabi suruh buat. Cuma dia kata, dalam negara yang berbeza pandangan, Orang semua ada hak yang sama rata Tak sesuai untuk laksanakan hukum Islam Kena bagi hak yang sama rata Kalau dia pandangan dia macam ni Dia kata betul eh Minum arak tu haram Tapi nak sebat 40 kali orang minum arak Tak boleh Sebab dalam negara ni dia kata Hak mesti sama rata Orang Islam bukan Islam sama Kesalahan tu kesalahan moral Tak boleh hukum dia Kalau dia kata macam tu Dia tak kafir cuma dia telah meletakkan hukum Allah di belakang dia zalim disebabkan itu jadi kita tak kafirkan semua orang tengok keadaan dia akidah dia tengok apa yang dia percaya kalau dia kata memang LGBT ni haram tapi nak buat hukuman tak bolehlah nak buat hukuman tak sesuai kalau begitu kita tak persoalkan akidah dia ataupun dia kata uh, ada orang yang dia mai dia kata LGBT ni tak ada masalah halal. Agama dia kata semua agama ni sama ya. Hang nak pilih Islam pun boleh, nak pilih Kristian pun boleh, pilih Yahudi pun boleh. Dia kafir. Sebab dia pergi sama antara tu. Di situ dia kafir. Dia, ada pemikir liberal yang macam tu. Dia kata sama aja. Hang pilih agama apa pun semua agama bawa benda baik juga. Buddha pun suruh buat baik, Hindu pun suruh buat baik, Islam pun suruh buat baik. Mana agama pun sama. Nanti kita jumpa dalam syurga minum kopi. Kalau dia kata macam tu dia kafir. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Hang pilih selain daripada Islam, wa may yabtaghi ghayra al-islam midinan falan yuqbala minhu. Siapa pilih selain Islam tak akan diterima daripada dia. Tapi kalau dia kata agama Islam ni agama yang betul. Cuma kalau hang nak ikut agama lain hang punya sukalah pada aku agama aku betul. Hang nak kata agama hang betul, hang pilih lah, hang buat yang tu tak salah. Jadi kena tengoklah liberal tu liberal yang macam mana. Wallahu a'lam. Jaga semua agama uh, Para ulama' fiqah uh, Semalam kalau tuan-tuan ingat kan Saya cerita tentang Dalam politik kita sangat perlukan dalil Sebab berbeza dengan hukum hakam ibadat Ibadat tak tahu dalil pun tak apa Sebab hukum tu sama je Rukun solat tetap 13, rukun puasa tetap 2. Cuma kalau hafai dalil, kita tahu lah. Okay, kalau saya boleh bagi contoh lain, tentang puasa. Menahan diri daripada perkara membatalkan puasa daripada terbit fajar sampai terbenam matahari. Belajar macam tu pun boleh. Ataupun cara kedua, Nabi bersabda bahawa makan dan minumlah kamu sehingga nampak benang putih dan benang hitam. Ketika kamu berpuasa, jangan buka melainkan sehingga masuk waktu maghrib apa semua. Hafai dalil pun boleh. Tak hafai dalil pun boleh. Sama aja. Tapi dalam politik, dalil sangat penting. Sebab di sebalik dalil tu, ada banyak tafsiran berbeza. Sebagai contoh, Nabi wajibkan jihad. Wajibkan jihad. Orang boleh korbankan diri dia untuk pergi jihad. Kalau seruan tu datang, dia mesti pergi jihad. Dan juga agama tak boleh bawa Quran pergi ke tempat negara musuh sebagai contoh tak boleh tinggal di tengah-tengah musuh yang memusuhi Islam sebagai contoh maka para ulama kumpul-kumpul semua ni mereka draw satu kaedah namanya hifzuddin salah satu daripada maksud syariat adalah menjaga agama yang ni kata-kata ulama dia terbit daripada mana terbit daripada al-Quran dan Sunnah. mesti jihad jangan bawa Quran pin negara kafir yang memusuhi Islam jangan uh, Jangan duduk di tengah-tengah orang kafir sampai tak boleh beza siapa musuh siapa kawan bila gabung-gabung semua ni para ulama tahu. Maksudnya salah satu maksud syarak adalah jaga agama. Begitu juga agama tak bagi uh, minum arak, agama tak bagi khayal maksudnya jaga akal. Jadi kaedah tu ada menjaga agama. Jadi kaedah ni maksudnya menjaga agama Islam. Tapi dalam masa yang sama, bagaimana kita berinteraksi dengan bukan Islam, kita boleh lihat sunnah Nabi ada beberapa benda yang penting. Satu, Nabi tak pernah redha agama lain sebagai agama yang benar. Tak pernah sama sekali. Bahkan Nabi sentiasa sebut uh, dalam dalam hadis, dalam Al-Quran, siapa yang dengar tentang aku tapi tak beriman dengan aku, sama ada Yahudi ataupun Nasrani, dia masuk neraka. Nabi sebut dalam hadis. umir tu an uqatilan nas. Aku diperintahkan untuk membunuh manusia sehingga mereka mengucapkan syahadah. Siapa yang pilih agama lain selain daripada Islam, agama tu takkan diterima. Allah benci kepada kekufuran. Ghairil maghdubi alaihim waladhalin. Orang yang dibenci itu adalah orang Yahudi. Waladhalin orang Kristian. Ini semua Nabi sebut. So Nabi tak pernah reda dengan agama lain. Tapi dalam masa yang sama Nabi hormati institusi agama lain. Siapa yang bersembunyi di dalam gereja dan rumah ibadat jangan bunuh mereka. Bila Nabi tangkap Yahudi yang berzina, Nabi bagi kepada pemimpin agama Yahudi. Ahli ibadat yang pakai baju ibadat masa perang jangan bunuh mereka. Siapa-siapa yang ikut agama Yahudi ataupun Kristian ataupun Majusi dia tak dibunuh dia boleh bayar jizyah. Yang tak ada agama, dia mesti masuk Islam. So, menunjukkan agama-agama lain ni ada kedudukan di sisi Nabi SAW. Ada kedudukan khas. Institusi dia dihormati. Ahli agama dia ada kedudukan. Mereka tak dibunuh ketika perang. Agama tu tak dimusnahkan. Tapi, kita tak boleh reda dia sebagai agama yang benar. Nabi sentiasa kata mereka sesat dan salah. So balik kepada kenyataan Dr. Mujahid Hifzuddin maksudnya menjaga semua agama Istilah Hifzuddin di sisi ulama fiqah Maksudnya jaga agama Islam Tetapi ikut penjelasan Dr. Mujahid Saya faham yang dia nak sebutkan begitulah Institusi agama dijaga apa semua Maksudnya apa yang dia sampaikan tu betul Kena dengan syarak. Tetapi istilah Hifzuddin yang ulama guna bukan letak dekat situ lah. Jadi pada saya perbezaan tu perbezaan istilah je lah. Saya bukan nak sokong dia ke apa. Uh, cuma saya nak sebut kepada tuan-tuan, kita kena jelas bab ni. Kita mungkin sayang orang lain, kita please orang lain. Dalam masa yang sama kita kena kata, agama hang tu sesat. Agama hang tak betul. Hang syirikkan Allah tempatnya di neraka. Itu Nabi buat. Dalam masa yang sama, aku hormat kewujudan agama hang. Kita tak boleh pi kata ke orang, tak apalah agama hang pun betul juga sebenarnya kita beza agama ni macam kita beza benda lain. Akhirnya kalau kita ikhlas Allah terima. Tak boleh ucap macam tu. Dia bukan masalah ikhlas. Orang Buddha kalau mai kat kita, dia kata aku ikhlas. Aku tak pernah pakai selipar berapa lama. Kepala botak je, pakai kain je. Hang pakai ihram masa masa niat ihram hang sah je. Tu pun haji Tamatuk yang hang buat. Aku sepanjang hidup pakai macam ni. Takkan Allah tak terima? tu kalau Buddha yang pandai lah. Dia kata, Hang Haji Ifrat pun tak berani buat. Tamatuk je. Kalau dia kata macam tu, kita tetap akan kata agama Hang salah. Walaupun Hang ikhlas, dia salah. Itu kita kena tegas. Jadi, kita tak boleh nak please agama lain. Itu sedikit sebanyak uh, yang saya boleh kongsikan tentang isu ni. Okey, kot lah kita kita boleh berhenti kot lah. Eh? Ke-12 dah. Saya minta maaf kalau terkasar bahasa beberapa perkataan yang tak sesuai yang yang kita tuan-tuan tersinggung mudah-mudahan Allah Subhanahu taala berkati majlis kita dan tambahkan ilmu kita bersama dan dekatkan kita dengan agama Allah Subhanahu taala. Kita semua ni banyak dosa. Saya dan tuan-tuan kita semua tahu kita banyak kekurangan di sana sini. Cuma kita jangan kita doakan bersama-sama supaya kita tak jadi liability kepada agama lah supaya orang tak jadikan nampak kita ni agama jadi rendah. Sebab itulah dosa peribadi kita kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita bersama-sama tapi kita jangan buat dosa yang dosa tu calik pi ke agama. Kita tak boleh lari daripada dosa. Jadi tapi janganlah kita buat benda-benda yang kerana kita nama agama tu jatuh. Jadi itulah pesanan yang saya nak kongsikan untuk diri saya sendiri dan juga untuk kita bersama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tutup aib kita yang tersembunyi dan juga Allah pelihara imej agama kita agar sentiasa nampak elok. Aku lu kau lihada wa astaghfirullah Saya kembalikan semula kepada sahabat kita pengurusi majlis.